يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اسرفنا يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اسرفنا Batu bolaina taubatan tausiliku li hawatan wasdulana alaorati wa amil rawati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan alhamdulillah mari kita sama-sama ucapkan alhamdulillah atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita setiap hari. Wahai Tuhan kami sungguhnya kami mengakui kami melakukan dosa. Itulah zikir taubat yang kita sama-sama telah dengarkan yang dialunkan sebentar tadi dan hari ini alhamdulillah hari yang sangat ceria insya-Allah hari yang penuh dengan keberkatan sayyidul ayyam hari Jumaat bersama dengan 10 Julai 2020 bersamaan dengan 18 Zulkaedah 1441 Hijrah. Apa khabar semua? Saya Dai Hadari. Insya-Allah sepanjang 2 jam kita bersiaran, saya akan tembak anda. Dan untuk hari ini topik ibadah kita bawakan dan apa kena mengenanya dengan zikir tadi, sudah semestinya ada sangat kena mengenanya iaitu hari ini kita akan bawakan topik kita iaitu solat sunat taubat. Ha, hari ini kita akan belajar tentang satu ibadah. Kita selalu dengar dari kecil dulu, ha, sekarang dah besar ni baru kita tahu apakah itu solat sunat taubat dan uh, bukan saya yang memperincikannya, insya-Allah kita akan dapat penjelasan, kita akan dapat ilmu berkenaan dengan solat sunat taubat ini bersama dengan guru kita semua Al-Fadhil Ustaz Firdaus Subahi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> Kalau saya bersama dengan Ustaz ni alhamdulillah seronok sebab apa? Uh, Ustaz ceria orangnya, Ustaz ya. alhamdulillah amin. insya-Allah. <laughs> Tapi Ustaz, kalau kita sebutkan tentang keceriaan ini, sebenarnya dalam kita ceria tu kita kena tahu bahawa sebenarnya dalam kehidupan kita akan ada salah silap yang kita lakukan Ustaz. Ya? Betul. Dan tapi sebenarnya Allah menyediakan platform-platform antaranya zikir untuk kita bertaubat kepada Allah dan insyaallah yang kita nak bicarakan hari ini solat sunat taubat ustaz ya insyaallah Baiklah, belah kepada anda semua para penonton kalau ada soalan nak diajukan kami sangat alu-alukan caranya macam mana untuk tinggalkan soalan yang pertama anda boleh hubungi kami di talian 0377261603 atau boleh terus sahaja ke aplikasi WhatsApp yang kami sediakan di 0111233 6480 ataupun boleh terus sahaja alang-alang dah buka Facebook tu pagi-pagi tu anda boleh terus sahaja tinggalkan soalan di ruangan komen ditanyalah ustaz TV3 insyaallah bahagian produksi ataupun bahagian penerbitan kami akan ambil soalan anda yang terpilih untuk kita sama-sama tanyakan kepada yang berbahagia ustaz insyaallah Baiklah dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim um, ustaz sebagai mukadimah persoalan yang kita sering kali terfikir, mengapa kita dituntut untuk bertaubat setelah kita melakukan kesilapan dan kezaliman sebagai seorang hamba, Ustaz? Silakan, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa man da'a bi da'watihi wa stanna bi sunnatihi. Wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi. Hatta atahu liyakin. Thumma amma ba'd. Terima kasih kepada dai hadari yang sentiasa juga ceria Senyum <laughs> selalu. Itu dah ustaz salam. Alhamdulillah, Alhamdulillah. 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 mudah-mudahan senyuman Alhamdulillah. itu adalah merupakan satu sedekah. Tabassumu fi wajihi Akhika sedekah senyumnya kamu itu pada uh, tabas apa uh, senyumnya seseorang itu adalah InsyaAllah. merupakan sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan syarat niat kita adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Para penonton, tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru dalam perbincangan kita, topik yang kita nak bicarakan uh, pada pagi ini yaitulah berkaitan dengan salat sunat taubah. Salat sunat taubah. Soalannya kenapa kita mesti bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Satu soalan yang penting yang perlu untuk kita fikirkan dalam diri kita. Pertamanya kenapa kita perlu untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan ada beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang membicarakan tentang perbuatan manusia ini penuh dengan pelbagai bentuk kesalahan dan juga kesilapan. Kalau antara kita selalu melakukan kesalahan apa yang akan berlaku? Pastinya orang akan membenci kita. Tidak ada sedikit pun bantuan yang akan diberikan sebab kita suka untuk mencari kesalahan yang menyebabkan kebencian sesama manusia. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kehidupan kita ini dengan lumrahnya kita melakukan kesilapan dan kesalahan. kesalahan. Itu juga berdasarkan kepada sebuah hadis baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Laula tuznibuna la zahab Allah bikum, walla jaa bi kaumin yuznibuna wa yastaghfirunahu fayaghfirullah. Hmm. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, kalaulah sekiranya kamu tidak melakukan dosa, nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan menghilangkan kamu wala jaa bi qaumin dan pastinya akan didatangkan suatu kaum yang lain mereka akan melakukan dosa tetapi pada saat yang serupa mereka teringat kepada Allah Subhanahu wa taala akan dosa-dosa yang mereka lakukan lantas pada saat tersebut mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Allah mengampunkan akan dosanya. Hmm. Dengan erti kata yang lain bahawa kita hidup di muka bumi ini memang melakukan dosa, tapi yeah. apa yang Allah minta kepada kita untuk kita meraih rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita diminta untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengatakan kullu buniy adama khata wa khairul khattaa'in at-tawwabun hadis riwayat daripada Imam Ahmad setiap daripada anak Adam itu mereka pasti khattaa itu menarik itu dalam hadis uh -huh. sebut dengan khattaa itu uh -huh. memberikan suatu sifat mubalagh sifat yang sifat bersangatan uh, yang memberikan erti bahawa kita memang selalu melakukan dosa tak berhenti hari ini bertaubat esok buat dosa lagi siapa-siapa pun manusia siapa pun bani Adam melainkan para anbiya uh, uh, mereka ya. yang mereka yang maksum yang dipelihara oleh Allah uh -huh. Subhanahu wa taala dan sebaik-baik orang yang tersilap itu adalah orang yang bersalah itu ataupun orang yang berdosa itu hmm. dengan dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru dengan taubat inilah ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saban hari baginda yang bersih daripada sebarang bentuk dosa dan kesilapan, tapi baginda sallallahu alaihi wasallam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan dua riwayat riwayat pertama baginda sallallahu alaihi wasallam bertaubat ataupun beristighfar sebanyak 100 kali mm -hmm. dalam riwayat yang kedua sab'ina marrah yaitulah sebanyak 70 kali masyaallah sedangkan Nabi Muhammad SAW telah menunjukkan satu contoh yang baik ustaz, Ya, ini kan pula kita yang sering kali melakukan dosa bukan tuan-tuan saya kata tu saya sendiri pun Betul. Allahu akbar jadi sama-sama kita akan belajar hari ini berkaitan dengan ibadah iaitu solat sunat taubat baik ustaz um, sebelum kita nak masuk tentang solat sunat taubat ini sedikit ustaz sebelum kita nak masuk soalan daripada penonton kita dalam surah at-tahrim saya terpanggil untuk bertanyakan soalan ini uh, satu unik satu keunikan dalam firman Allah Subhanahu wa taala surah at-tahrim Allah memulakan ayat ini dengan wahai orang-orang yang beriman hmm. ya ayyuhallazina amanu tubu ila allahi nasuha uh, kamu kepada Allah dengan sebenar-benar taubat uh, persoalannya di sini, maksudnya Allah tahu bahawa sebenarnya orang yang mengaku beriman itu pasti juga akan melakukan kesilapan. Komen Ustaz. Uh, menarik juga soalan tersebut di dalam surah Al tahrim betul Allah ya. Subhanahu Wa Taala menyebutkan ya ayyuhallazina amanu tubu ila taubatan nasuha ila akhir ayat ya. jadi dalam ayat tersebut Allah memulakan panggilan itu kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala soalannya kenapa ditujukan kepada orang yang beriman uh -uh. kenapa tidak ditujukan kepada manusia yang ya, lain betul sebab orang yang beriman dia tahu akan kesalahan-kesalahan yang mereka uh. lakukan sebab mereka meyakini tentang Kebesaran mereka meyakini tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala mengimani apapun yang dibawa oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantaran itu Allah menghususkan kepada orang yang beriman kepada Allah. Ada pun orang yang tidak beriman kepada Allah bagaimana nak bertaubat kepada Allah? Dosa sendiri pun mereka tidak tahu. Betul. Nak buat dosa apa itu dosa mereka tidak tahu. Bagi kita ada perkiraan dalam menentukan Betul. dosanya. Betul. Minum air biasa contoh katakan arak bagi orang yang memang tidak beriman kepada Allah mereka menganggap bahawa arak itu tidak haram bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ara itu adalah merupakan sesuatu yang haram. Yeah. Bercakap bohong sebagai mm -hmm. contohnya, orang yang tidak beriman kepada Allah tidak menganggap betapa dosa itu adalah di antara dosa yang besar. Mm -hmm. Tetapi bagi orang yang beriman kepada Allah apabila berkira-kira dengan dalil-dalil yang dikemukakan melalui al-Quran maupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan menimbulkan penyesalan dan akhirnya akan menimbulkan rasa untuk bertaubat kepada hmm. Allah dan itu jelas disebut oleh Allah dalam juzuk yang keempat itu yeah. uh, ciri orang-orang yang bertakwa kepada Allah hmm. Allah sebut hmm. walladzina itha fa'alu fahishatan hmm. aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfirullaha li dzunubihim jadi di dalam ayat tersebut orang-orang uh, yang melakukan kesalahan itu daripada hmm. orang yang beriman betul itu. betul hmm. walladzina itha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ataupun mereka menzalimi diri mereka tiba-tiba yeah. zakarullaha -tiba, mereka teringat kepada Allah Subhanahu hmm. wa ala hmm. maka mereka tidak akan berkekalan untuk melakukan dosa tersebut Zalhai Mereka itu. akan terus untuk memohon ampun kepada Betul. Allah Subhanahu wa ta'ala Allah akan mengampunkan mereka. Betul Ustaz ya. Bagaimana orang yang melakukan kesilapan itu mereka tahu bahawasanya apa yang mereka lakukan itu salah. Jadi bukan itulah satu penamat Ustaz ya. Berbaliklah kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Itu dia. Subhanallah cantik firman Allah Subhanahu Wa Taala. Okey Ustaz, kita terus saja dengan soalan daripada penonton kita. Terima kasih. awal-awal ha, pagi dah sediakan soalan tu. Imran Shakir katanya, "Assalamualaikum Ustaz dan da'i wa'alaikumussalam. Apakah asal usul solat sunat taubat?" Kemudian yang keduanya apakah solat sunat taubat telah dilakukan sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi rasanya boleh dirangkumkan ini silakan ustaz. Baik, soalan terima kasih kepada Imran Syakir atas soalan yang dikemukakan. Apakah asal usul datangnya ibadah solat sunat taubat? Mm -hmm. Pertamanya hmm. pasti uh, dalam Islam ni bila kita sebut dengan bab salah yeah. dia adalah merupakan ibadah yang paling tinggi hubungannya di antara seorang Betul. manusia dengan Allah uh hmm. Subhanahu wa taala sehingga kan di dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut wa aqimis salata di zikri hmm. dan tunaikanlah bangunkanlah akan salat itu Fana tujuannya itu. adalah untuk mengingatiku. mengingatiku jadi kaedah yang paling terbaik untuk kita menyelesaikan apapun permasalahan-permasalahan dalam hidup itu as-salah Selesaikan permasalahan as-salah. Ya. Yang kedua, di dalam Al-Quranul Karim juga Allah menyebut... Uh, kisah dalam surah Maryam sebagai contohnya Allah menceritakan tentang kisah para anbiya betul dan sesudah daripada itu akan lahir generasi yang melakukan dosa dan juga maksiat mm -hmm. fa khalafa min ba'dihim khalfun salah mm -hmm. wattaba'u wattaba'u syahawat wattaba maka akan menggantikan generasi berikutnya itu iaitu generasi yang mereka mencuaikan tidak mengambil berat tidak mengambil indah tentang, tentang solat. bab solat mm -hmm. ulama menceritakan kenapa bab solat tidak diambil uh, perhatian daripada mereka mm -hmm. permulaan apabila seseorang itu meninggalkan sembahyang itu bermulanya mereka akan memulakan di Jadinya dengan dosa-dosa dan juga maksiat kepada Allah Taala. Justru itu anak-anak semasa kecil ya. mereka diminta untuk menunaikan solat tidak berpuasa. Uh -huh. uh, puasa itu dikiaskan dengan hadis Rasulullah yang menyebut tentang tujuh tahun. Betul. Uh, betul. Apa? Hmm, Seseorang murid-murid yang solah itu bisolah, kan yeah. perintahkan anak kamu itu menunaikan solat uh -huh. ketika usia tujuh uh -huh. tahun. Baik. Soalannya yang pertama asal usul uh, taubat itu dengan solat kerana solat adalah merupakan ibadah yang tertinggi di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, at-taubah itu sendiri hmm. adalah merupakan sesuatu yang dituntut bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana mukadimah yang saya bicarakan tadi bahawa setiap daripada manusia itu mereka melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala dan dosa itu boleh dibersihkan hmm. dengan cara kita bertaubat kepada Allah kerana Allah telah pun menyatakan innallaha ghafur Ar-Rahim. Allah itu Maha Pengampun, Allah itu Maha Penyayang. Allah akan mengampunkan dosa-dosa orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala caranya dengan menunaikan ibadah solat sunat taubat. Di mana dalilnya? Persoalannya apakah ianya berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hari ini semua orang tanya. Itu tak berlaku zaman Nabi. Itu tak berlaku zaman Nabi. Dan hakikatnya berdasar kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Imam At-Tirmizi mm -mm. uh, Rasulullah bersabda uh, hadis itu diambil melalui Saidina Abi Bakar As-Siddiq mm -mm. radhiyallahu anhu mm, mm ma min rajulin yuznibu zamban summa yakumu fa yatatahhar mm -hmm. uh, summa yusalli rak'atain uh, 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 tidaklah daripada seseorang lelaki itu mereka uh, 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 kemudian dia bangun ketika itu Setelah dia melakukan dosa, dia bangun mengambil wuduk dan kemudian dia menunaikan solat dua rakaat. Summa yastaghfirullah. Kemudian dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala illa ghafarallahu lah. Melainkan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa baginya. Hmm. Jadi berdasarkan kepada dalil hadis tersebut Riwayat daripada Imam at tirmizi tersebut nak mengisahkan dan menceritakan apabila kita melakukan dosa, ...maka ketika itu disunatkan. Ulama' mengatakan mustahab. ittifaq uh -huh. di kalangan ulama'-ulama' mazhab al-arba'ah. Yeah. Mazhab yang empat itu mengatakan bahawa mustahab... ...sunat kepada kita untuk melaksanakan ibadah, solat, sunat taubah. Hmm. Sekurang-kurangnya dua raka'at. Nak buat empat raka'at boleh, bun, tak bun, jadi boleh. masalah. Hmm. Tapi dua raka'at itu adalah dituntut berdasarkan... ...kepada hadis Nabi Baik. SAW. Setelah selesai hmm. menunaikan solat tersebut... ...lantas kemudian dia beristighfar. Banyakkan beristighfar kepada yeah. Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah menjawab illa ghafarallahu lah. melainkan Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa-dosa yang dilakukan bi ma dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, subhanallah bagaimana Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun ustaz ya. Dengan hanya bangun menunaikan dua solat dua rakaat solat sunat taubat maka Allah akan ampunkan. Itu dia pasti kerana Allah itu Maha Pengampun. Soalan dari Anna Karnina di Facebook katanya Assalamualaikum, Ustaz Zainal, da Waalaikumsalam. Semoga sentiasa di bawah naungan rahmatnya. Amin. Yang pertama, apakah pengenalan solat sunat taubat dan syarat-syarat solat sunat taubat itu? Kemudian, yang kedua, berapa rakaat yang afdal didirikan? Adakah boleh sampai macam terawih itu? Apakah surah yang boleh dibaca ataupun ada bacaan khusus serta bacaan pada sujud akhir? Silakan, Ustaz. Baik. Uh, pertamanya berdasar kepada hadis yang telah pun saya nyatakan. Saya mengucapkan uh, terima kasih kepada saudari Anna uh, uh, atas soalan yang dikemukakan. Uh, pertama, apakah syarat-syarat dalam kita menunaikan ibadah solat sunat taubah Pengenalannya kita telah pun selesai uh, tadi berdasarkan kepada hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi. Kemudian syarat untuk menunaikan solat sunat taubah ini serupa dengan solat-solat nawafil yang lain. Oh sama. Uh, jadi oh, dia ya. tidak ada tidak ada perbezaan bila mengambil wudu untuk wudu. menjadikan solat tersebut sah. Uh, jaga rukun-rukunnya. Hmm. Kalau tidak dijaga rukun-rukun dalam sembahyang juga akan terbatal sembahyang tersebut. Semuanya itu perlu untuk dijaga dan perlu dipelajari tentang bab tersebut. Hmm. Kemudian uh, dalam hal yang demikian juga oleh kerana solat sunat uh, taubah ini dia adalah merupakan solat sunat nafilah, hmm. solat sunatlah. Uh, sunat Kalau hmm. sebut solat nafilah hmm. ni solat sunatlah. Jadi dalam keadaan demikian dia boleh melaksanakan sama ada dalam keadaan duduk mm -hmm. sama ada dalam keadaan berdiri kalau malas sangat berbaring pun tidak menjadi masalah sebab <laughs> dia solat sunat. Yeah. Ha, melainkan berbeza dengan solat uh, fardu. Fardu yeah. Jadi dalam keadaan demikian terbaiknya adalah kiamlah. Yeah. Ha, sebab yeah. berdasarkan kepada ayat suci Al-Quran pun Allah menyebut mm. dengan kalimah wa aqimus solah mm. dirikan berada dalam keadaan kita berdiri, berdiri. fa in lam fa, in lam fa uh, mm. uh, uh, apa ni uh, kalau sekiranya kamu tak sanggup mm. maka hendaklah duduk dan seterusnya mm. itu juga disebut melalui hadis mm. Nabi SAW. Kemudian yang seterusnya berkaitan tentang bab uh, solat uh, apakah ada bacaan khusus Apakah bacaan bacaan hmm. khusus yang dibaca dalam solat tersebut dalam hadis tidak ada disebutkan tidak ada. apakah bacaan bacaan yang khusus cuma dalam hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi itu disambung hmm. sesudah selesai daripada membaca akan ayat ter, uh, ter, uh, beristighfar kepada Allah summayakulu uh, apa uh, fai, apa uh, dalam ayat yang hmm. dibacakan tersebut itu wallazina itha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum hmm. ذكر الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ayat itu ada dalam juz yang keempat yang dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ayat itu berkaitan tentang dosa-dosa yang kita lakukan Baik. yang bertujuan kita baca ayat itu untuk mengingatkan betapa banyak dosa yang kita lakukan dan ingat Allah itu maha pengampun. Itu kesimpulan daripada ayat tersebut. Supaya timbul perasaan dalam diri kita ini ar-rajak. Kita mengharap kepada Allah SWT. Kembali kepada Allah. Kerana Allah SWT tidak akan mensiasiakan. Betul. Uh, perbuatan dan amalan-amalan orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hatta nanti kita akan lihat dalam Al-Quran Allah Baik. mengatakan orang yang bertaubat sebenarnya adalah orang yang excellent dalam kehidupan mereka semasa berada di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, itu yang saya nak tanya kejap lagi ustaz. Uh, kita akan rehat seketika dan kejap lagi saya nak tanya juga macam mana solat sunat taubat ini sebenarnya bukan sekadar dapat pahala dan diampunkan dosa tetapi membentuk jiwa seorang hamba. Kejap lagi ustaz ya. Jadi ke mana-mana, jangan ke mana-mana. Insya-Allah banyak lagi kita akan bicarakan nanti selepas ini. Tanyalah ustaz.

Indah pagi Jumaat. Alhamdulillah hari ini kita bicarakan tentang ibadah solat sunat taubat. Dan lebih indah kerana anda terus menyokong tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Baik, kita masih lagi berbicara tentang solat sunat taubat bersama dengan yang berbahagia Ustaz Firdaus Subahi. Baik ustaz, kita sangat bertuah kerana ada pemanggil di talian kita ke ini. jadi kita bersama dengan pemanggil kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Firdaus Subahi. Ya. Yeah. Saya Atari. Saya yeah. Haji Tukjon, Haji Muhammad Khalid ah. daripada Sungai Johor ya? Haji, wak? eh. Haji, khabar ah. awak? Eh, hey, warat. Pencuma. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Baik, silakan <laughs> dengan soalan. Okey, persoalannya ringkas Ustaz. Tapi, kita adalah saya nak tanya Ustaz. Soal sunat sunat taubat eh, sunat apa taubat ya solat sunat taubat yeah. Lakin boleh dilakukan bila-bila tapi maksudnya <laughs> ustaz boleh tak kita lakukan pada waktu terlarang contohnya lepas subuh dan ke pasar. Jadi sajalah soalannya begini Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cantik soalan ah Tuan Haji Tukinun kita ni. Seronok bila cakap Jawa ya. Saya sepatah itu Saya pandai Ustaz. Belajar, kena belajar. belajar Ustaz. Oh uh, itu Ustaz. Bagaimana waktu-waktu yang terlarang itu? Mungkin uh, selepas asar tu terasa ya Allah banyaknya dosa aku nak buat solat sunat taubat. Bagaimana Ustaz? Subhanallah. Terima kasih kepada Haji Tepi atas soalan dan maklumat persoalan yang dikemukakan tadi berkaitan dengan ibadah solat dari sudut waktunya. Pertama kita perlu ingat bahawa solat sunat taubah ini dia adalah merupakan solat yang mutlak, solat oh. sunat yang mutlak. Dia adalah merupakan solat sunat yang boleh dilakukan pada bila-bila masa dan dia bukannya muqayyad. Dia tidak terikat berbeza dengan beberapa solat-solat yang lain. Di ya, antaranya salat sunat tahiyatul masjid. Salat sunat tahiyatul masjid ini dia adalah merupakan salat sunat muqayyad Artinya salat sunat yang diikat dengan sesuatu sebab. Ya, ya. uh, Hadis mengatakan kalau salat sunat tahiyatul masjid, bila kita masuk ke masjid itu uh -huh. janganlah duduk terlebih dahulu Illa an yusalla rakatain. Uh -huh. Melainkan hendaklah uh, dia menunaikan salat dua rakaat terlebih dahulu. Jadi begitu uh, berbeza dengan bab solat sunat uh, taubah. Taubat. Solat sunat taubah ini oleh kerana ad, keumuman yang berlaku uh -huh. Uh -huh. tidak ada hadis yang mengaitkan pada waktu-waktu yang tertentu, yeah. Yeah. maka kita dilarang untuk menunaikan solat pada tiga waktu utama iaitu lah yang pertama ketika selepas daripada solat subuh sebelum naik mm, uh, matahari, matahari uh, sekadar istilahnya segala yang disebut yeah. dengan rahm ya uh, pada saat artinya sehinggalah mm -mm. Uh, apa uh, sampai kepada matahari nanti naik uh, mm -mm. pada waktu yang telah ditentukan waktu syuruk mm -mm. dan seterusnya kemudian yang kedua mm -mm. uh, iaitu lah waktu ketika matahari benar-benar tegak uh, berada uh, di apa di waktu siang hari dan kemudian uh, pada yang ketiganya iaitu selepas solat asar mm -mm. Tiga waktu tersebut itu adalah waktu yang tidak dibenarkan untuk kita menunaikan solat tersebut. Hmm. Adapun selain daripada itu, silakan sahaja untuk kita melaksanakan hmm. solat tersebut tidak diikat dengan mana-mana waktu. Baik, itu dia. Cantik jawapan. InsyaAllah mudah-mudahan kita faham. Cumanya Usaz, sebelum kita nak bersama dengan soalan-soalan daripada para penonton kita yang lain, saya lihat bagaimana solat sunat taubat ini, Hmm, sebenarnya bukan sekadar memberikan satu keinsafan kepada kita memohon ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala akan tetapi ia juga sebenarnya uh, membentuk jiwa seorang hamba uh, kita akan ketika itu kita rasa sedar bahawasanya ada satu kuasa yang berada di atas kita lebih hebat yang mana dialah sahaja yang akan mengampunkan kita bagaimana uh, solat sunat taubat ini membentuk jiwa kita Baik uh, menarik uh, atas uh, perkara hal yang bila kita bicarakan tentang bab hubungan Taubah itu dengan hubungan kita sebagai seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Kenapa? Sebab dalam hidup kita apabila kita menyebut orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka ada ciri-ciri dan sifat-sifat orang ya. yang beriman kepada Allah. Salah satu di antara ciri sifat orang yang beriman itu Allah uh -huh. sebut roqobang warohhaba. Wa sifat yang pertama iaitulah yang ada pada diri mereka itu sifat ragab. Ragab ni dia cintakan untuk melakukan kebaikan, berminat bila mm -hmm. dengar sahaja bab uh, syurga, yeah. masya-Allah dia akan berusaha untuk mengejar syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bila teringat tentang pahala yang berlipat kali ganda mm -hmm. apabila mm -hmm. dilakukan amal soleh tersebut dia akan berusaha mengejar akan tak sabar-sabar tak sabar, -sabar, tak nak sabar untuk itu. melakukan pahala-pahala tersebut. Mm -hmm. Itu sifat ragab. Mm -hmm. Dan yang kedua iaitulah sifat rahab, rahaba. Mm -hmm. Rahaba ni sifat takut pada Allah Subhanahu Wa Taala itu perlu ada. Mm -hmm. Sebab itu kalau kita kita melihat dalam kitab-kitab Tasawuf di antaranya kitab apa ni? Muhtasar min Hajil Qasidin al Imamil Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumiddin sebagai contohnya membicarakan tentang uh, al Khufur Roja sifat takut dan juga sifat mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah merupakan sifat yang mesti ada pada diri orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kenapa dengan jiwa tersebut akan melahirkan ketaatan yang bersungguh-sungguh kepada Allah dan juga rasulnya yeah. dan akhirnya mereka akan sampai kepada tahap orang yang benar-benar menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya mereka akan menjadi orang-orang yang berjaya dan hmm. sebab itu Allah menyatakan dalam Al-Quranul hmm. Karim wa tubu ilallahi uh, ayyuhal hmm. mukminuna hmm. jami'an dalam ayat tersebut Allah menyebut surah An-Nur kalau hmm. tidak silap uh, Allah menyebutkan wahai orang-orang yang beriman tubu ilallah bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala di hujungnya la'allakum tuflihun mudah-mudahan kamu akan beroleh kejayaan dengan taubat hmm. yang telah pun kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah disertakan dengan mudah-mudahan kamu akan berjaya. Tuflihunnaa. Oh, mudah-mudahan mereka akan kamu akan berjaya. Itu dia. Ah ha, rupa rupanya bukan sekadar membentuk jiwa juga Allah janjikan kejayaan buat kita. Baiklah uh, ustaz ada pemanggil lagi di talent. Ini Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dai Hadari dan juga Ustaz Muhammad Firdaus Subuhi, saya Omar Abdul Majid dari Felda Cini Timur 3, Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Haji Omar sihat kita hari Jumaat ni. Alhamdulillah waras sebab kata Haji Tukinun ya. Saya juga bolehlah masa jauh ni sikit-sikit. Jadi tidaklah banyak sangat ya. Okey silakan silakan Haji <laughs> Omar. Jadi soalan saya begini ya, wani Ustaz ya kadang-kadang man mana ada manusia yang biasa macam kita ni tak pernah melakukan dosa dan kesalahan ya, dok, ni Ustaz ya. Soalan saya, apakah jika sekiranya kita melakukan dosa-dosa yang tak sengaja ni. Kadang-kadang kita pun tak, tak, tak tak sedar yang kita lakukan tu adalah dosa. ustaz kata kesalahan ataupun boleh membawa kepada berdosa. Inilah. Jadi apakah perlu juga kita ni melakukan solat taubat ke ni, doktor ah, ni, ustaz kalau sekiranya kita melakukan dengan secara tak sengaja. Kalau yang dosa-dosa besar tu kita fahamlah. Itu kalau tu sepatutnya kita melakukan solat sunat taubat ini. Hmm. Ni yang dosa yang kita tak sengaja ni yang kita tak sedar pun kita lakukan ini, Perlukah juga adakah afdal ataupun bagus ke kalau kita ber, melakukan solat sunat taubat ini juga untuk kita bertaubat secara taubat yang nasuhah ini Ustaz. Itu soalan saya Ustaz dan Dai. Terima kasih banyak hmm. Ustaz dan Dai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. oh, Haji Omar kalau dia tanya soalan tu bukan calang-calang soalannya tu. Tapi menyentuh jiwa yang memang yang menonton juga ketika ini. Ha. Betul lah Ustaz. Kadang-kadang kita tak terperasan pun kita lakukan dosa. Ya, um, jadi adakah kita boleh terus lakukan um, sebagai seorang hamba atas apa dosa yang kita lakukan? Kata tu mungkin tidak sedar. Jadi dosa-dosa kecil juga mungkin. Bagaimana kita boleh lakukan ke dengan cara Salat sendiri? sunat taubah. Baik, terima kasih kepada Haji Omar atas soalan yang diajukan. Menarik hmm. soalan tersebut. Persoalan kalau kita melakukan dosa-dosa hmm. yang tidak sengaja. Hmm. Umdin, hmm. Apakah kita perlu untuk melaksanakan ibadah salat sunat taubah? Hmm. Ingat, tuan-tuan, para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah SWT. Salat apapun amalan yang kita laksanakan dalam hidup kita ini... Uh, daripada amal yang salih itu sebenarnya sebagai wasilah ataupun perantara untuk kita mendapat rahmat daripada Allah hmm. Subhanahu wa taala. Dan amalan yang terbaik itu adalah amalan solat. Hmm. Bila banding dengan apa pun amalan-amalan, maka amalan uh, salat sunat uh, taubah itu adalah merupakan amalan yang terbaik. Ulama mengatakan soalannya apakah perlu ataupun hmm. tidak? Ulama mengatakan hukumnya adalah mustahab. ...sunat oh. untuk kita melaksanakan amalan tersebut. Sebab apa? Dia berbeza dengan uh, dosa besar. Hmm. Dalam Al-Quran, hmm. Allah menyebut dosa besar ini dengan kabair. Ya. Ini tajetan kabair Allah. Kabair Allah. Uh, kemudian sementara yang Allah sebut tentang dosa kecil ini... ...disebut dengan kalimah sayyiat. Hmm. Kalimah sayyiat itu merujuk kepada dosa-dosa kecil. Dan kalau kita melihat di dalam banyak hadis-hadis Nabi SAW... Ya. ...ada perbezaan ya. bagaimana kita nak menghapuskan dosa kecil... ...dengan dosa besar. Ya. Hmm. Uh, kalau sekiranya dosa-dosa besar maka taubat uh, solat sunat taubat itu adalah merupakan sesuatu yang paling digalakkan untuk dilakukan hmm. dengan syarat mereka melakukan beberapa syarat-syarat untuk menjamin dirinya itu bertaubat kepada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala itu pun telah dibicarakan oleh para ulama saya kira nanti kita akan Betul. bincangkan tentang syarat-syarat hmm. taubat tersebut kemudian Uh, dalam hal yang demikian tadi uh, bagi dosa-dosa yang kecil dia tidak semestinya dengan solat sunat taubat hmm. ada beberapa amalan-amalan yang lain jaga solat fardu tu pun oh. dapat menghapuskan dosa-dosa kecil dengan cara kita mengambil wuduk Dapat menghapuskan dosa-dosa dalam hadis mengatakan titisan air wuduk yang jatuh daripada Allah. wuduk yang kita ambil hmm. itu dia akan dapat menghapuskan dosa kita dan banyak lagi mungkin kita akan bicarakan juga perkara yang berkaitan bagaimana cara untuk menghilang dan menghindarkan dosa-dosa kecil tersebut. Hmm. Apakah hanya cukup Baik. dengan kita bertaubat Baik. kepada Allah ataupun bagaimana? Okey, saya uh, terpanggil untuk tanyakan soalan ini mewakili para penonton juga lah ustaz. Uh, terdetik soalan ini daripada soalan dari, berantai daripada soalan Haji Umar tadi. Hmm. Um, bagaimana ustaz kita ini kadang yang tu tak sedar. dosa-dosa uh, tu kadang juga boleh dilakukan melalui hujung jari, ah uh, iaitu di laman sosial ataupun di internet dan sebagainya. Ah uh, selalunya dosa yang dilakukan itu uh, membabitkan orang lain. Uh, biasalah membawang kan. <laughs> Kalau membawang di dapur tu lain, ni membawang lain punya. Uh, adakah kita sebab uh, saya pernah uh, mendengar ada ucapan daripada ilmuwan juga menyatakan kalau kita ada salah kepada seseorang individu kita perlu minta ampun daripada beliau uh, adakah kita boleh sekadar alamak nak minta ampun jauh benar orang yang kita ngumpat tu di Sabah jadi kita solat sunat taubat saja boleh ke Ustaz? Baik uh, terima kasih juga. Soalan seumpama ini di antara soalan yang biasa berlaku ah, dalam kehidupan itulah. kita. Uh, apakah boleh dibenarkan kita bertaubat apabila kita melakukan kesalahan kepada orang lain itu mm -hmm. dengan cara kita menunaikan salat sunat taubat mm -hmm. mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas yeah. alasan jauh sedangkan kita menghantar WhatsApp ni pun luar negara boleh dapat. <laughs> sekadar jauh uh, sekadar antara negara jiran uh, semata-mata uh, uh. tapi lebih daripada itu hatta dalam hutan pun boleh dapat, <laughs> boleh maklumat, dapat. maklumat yang berkaitan <laughs> tentang hal tersebut. Baik, uh, saya kira ya. kita boleh sambung berkaitan tentang bab syuru taubat. Ya. Syarat-syarat untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika kita ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ulama mengatakan tiga perkara perlu dilakukan. Ada yang mm -hmm. mengatakan empat. Mm -hmm. Yang mengatakan empat itu ditambah yang pertama, kita mm -hmm. bertaubat ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, al-iqla' zunub, iaitu kita membuang dosa-dosa yang kita lakukan. Kemudian yang ketiga iaitulah al-azmu timbul perasaan azam dalam diri kita aku tak akan buat lagi dosa yang telah pun aku lakukan ini mm -hmm. dan kemudian yang keempat ya yang keempat mm -hmm. iaitu an-nadam sebab ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nadamu taubah Uh, apa ni bersifat kita menyesal atas perbuatan yang kita lakukan itu adalah hmm, merupakan hmm. suatu taubat. Baik. Sementara kalau sekiranya dia berkait dengan seseorang maka kita kena ma minta maaf kepada orang tersebut hmm. kerana ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah, Rasulullah mengatakan man kana lahu mazlamatun li akhihi falyatahallal falli barang siapa yang baginya itu ada melakukan kezaliman terhadap saudaranya tolong minta halal terlebih dahulu Allah. kalau duit pulangkan balik duit tersebut hmm. sama ada diambil dalam keadaan tak sedar ataupun dalam keadaan dia sedar hutang contohnya ha, kena minta halal kepadanya terlebih dahulu sebab apa nanti segala pahala-pahala uh, simpanan-simpanan di hari akhirat kita akan meng, akan hangus akan habis Uh, di mana oh, segala kebaikan oh, oh, oh. itu akan diserahkan kepada orang-orang yang ini, dizalimi. Zalimi. Jadi justru daripada itu mohon maaf uh, dengan sebaik yang mungkin. Tulislah dengan bahasa-bahasa yang terbaik. Dan ulama ada juga menambah yang kedua kalau sekiranya dia tidak memaafkan maka pada saat yang serupa kita mintalah doa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana yang mengampunkan itu Allah setelah kita selesai hubungan kita dengan manusia usaha untuk uh, mohon kita maaf. usaha mohon maaf masih hmm. lagi tidak mahu untuk dimaafkan serahkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu yeah. Wa Ta'ala kerana Allah Maha Pengampun ha jadi kena hati-hatilah ya ha, dalam kita ada uh, pelbagai teknologi canggih ketika ini okey ustaz ada pemanggil lagi di dalam ketika ini assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi saya cik Izah daripada Tanpa Pinang Ya, orang pinang kita oh, baik. Pening, ya. Sihat kita? Ya, alhamdulillah. Sama Assalamualaikum dari dari dan juga Ustaz Subhi. Ah, Subhi. baik baik, baik. Persoalan saya di sini, jika zikir yang kita amalkan yang kita ketahuilah, zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha ya. illallah dikatakan boleh menghapuskan dosa yang ada seperti buih yang di lautan. Mm -hmm. Adakah perlu uh, kita tidak melakukan sunat solat taubat dengan, dengan mengamalkan uh, zikir tersebut. Baik. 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 Uh, memadai kita pada kiraan kita memadai dengan membaca zikir itu telah menghapuskan segala dosa yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. baik baik. Dan solat kedua nya mengenai dengan yeah. solat taubat. Jika kita melakukannya, adakah spesifik untuk kita umm memohon kemaafan seperti contohnya ada orang seperti Abdullah telah melakukan zina, oh. uh, judi dan juga uh, benda-benda rosak-apalah dan juga. Oh. Adakah sepatutnya kita memohon doa secara spesifik? Khusus, dan ya? Adakah ya. boleh kita mendoakan uh, seperti contoh ini? Ya Allah, ya Tuhanku, janganlah kau marah, janganlah kau murka, janganlah kau laknat atas aku yang selalu melakukan dosa. Baik, baik. Adakah boleh hinting kita dilakukan seperti begitu? Hmm. Minta pencerahan daripada uh, Ustaz. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia soalan daripada Encik Ilyas kita. Ha, soalan ini pun ramai yang tertanya-tanya tu. Terima kasih Encik Ilyas tolong tanyakan. Yang pertama, zikir subhanallah uh, walhamdulillah wala ilallah wallahu akbar dinyatakan boleh diampunkan dosa. Ah ha, itulah malas payah betul lah nak buat solat sunat taubat ni nak kena ambil lah apa zikir jelah. Boleh ke Ustaz? yang keduanya, adakah boleh disebutkan spesifik dosa kita apa? silakan Ustaz. Baik, terima kasih atas soalan Haji Ilyas. Ilyas atas soalan yang dikemukakan tadi. Uh, ...berkaitan perkataan ucapan yang kita sebut... ...Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Uh -uh. Suatu kalimah yang mudah untuk kita sebutkan... Uh -huh. ...tapi Masya Allah dari sudut berat timbangannya... ...di sisi Allah, Allah. Taala dan hubung kait dengan Allah Taala ...begitu besar. Banyak dia punya kelebihan-kelebihan. Salah uh -huh. satu kelebihan berkaitan oleh kerana kita bicarakan tentang kelebihan berkaitan dengan taubat ini mm -hmm. memang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang membaca subhanallah alhamdulillah allahu akbar selesai daripada dia menunaikan ibadah solat mm -hmm. pada saat yang serupa ketika itu Allah akan mengampunkan dosa-dosanya sebanyak 33 kalilah. Yeah. Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali dan diiringi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hmm. itu maka uh, Rasulullah mengatakan Allah akan mengampunkan dosanya walau kanat zabadal bahr walaupun dia seumpama buih-buih yang berada di lautan. Jadi mm -hmm. amalan itu adalah merupakan amalan yang paling digalakkan bila kita menunaikan solat jangan terlupa dan terlepas mm -hmm. untuk kita berzikir dengan sebutan subhanallah, Masalah. alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mm -hmm. Baik, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, persoalan apakah cukup sekadar itu tanpa menunaikan ibadah solat? Mm -hmm. Segala amal-amal soleh yang kita laksanakan, semuanya itu adalah merupakan wasail. Uh, dia merupakan wasilah-wasilah, merupakan perantara-perantara ini untuk kita lihusuli rahmatillah, hmm. untuk kita menghasilkan dan memperolehi rahmat daripada Allah SWT hmm. maka tidak menjadi kesalahan. Ustaz saya tak nak tunaikan solat taubat tak jadi masalah. Tadi masalah. Tapi tanda orang yang nak benar-benar bertaubat kepada Allah, dia akan cuba mengambil waktu dan dalam hmm. kehidupan mereka itu untuk meraih apa sahaja perkara yang boleh uh, meraih rasa maghfirah ataupun keampunan, keampunan daripada, daripada Allah. Allah Subhanahu wa taala cuma bila ditanya tentang soalan tersebut bolehkah dengan hanya menyebut subhanallah tidak menjadi masalah, masalah. kerana solat sunat taubah ulama ittifaq bersepakat untuk mengatakan hukumnya adalah mustahab ataupun hukumnya adalah sunat. Hmm. Baik, kemudian soalan yang disebut, adakah boleh disebutkan spesifik dosa kita ketika kita memohon ampun kepada Allah? Kemudian, ya Allah, kau jangan marah. Kita sebut juga spesifik di situ. Sya hmm. Allah, Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mendengar akan keluhan rintihan. dan rintihan-rintihan yang diharapkan oleh hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam eh uh, apa uh, barang siapa yang mengingati aku ya mm -hmm. barang siapa yang mengingati aku fi nafsi mm -hmm. fi nafsihi pada dirinya uh, aku akan zakartuhu fi nafsi Rasulullah Masa. mengatakan dalam hadis kursi tersebut mm -hmm. aku akan ingat dia pada diriku bererti pada saat ketika kita mengingati Allah kita terasa akan dosa-dosa yang begitu besar yang telah pun kita lakukan apatah lagi dalam keadaan bijahalatin hmm. summa yatubu min qarib Allah mengatakan Masya Allah. Masya Allah. dalam surah at taubah itu juga hmm. Allah pernah menyebut hmm. uh, apa uh, Allah mengatakan innamat taubatu alal ladzina ya'maluna sayiat sesungguhnya orang-orang yang melakukan dosa-dosa ketika itu kemudian dia bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu hmm. wa taala antas Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa yang penting timbul perasaan sangka baik kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada saat yang serupa saya teringat dalam surah Az-Zumar ya, ayat 53 ya, ya. di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah ha. innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwat tawwabur rahim jadi dalam ayat itu Allah mengatakan wahai hamba-hambaku Janganlah kamu berputus asa untuk mendapatkan rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengampunkan segala dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia yang penting bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala innahu rahim sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha menerima taubat dan Allah itu Maha pengampun ataupun Maha penyayang Subhanallah. Hmm. Itu jelas sekali daripada ayat tersebut. Menggalakkan agar kita banyakkan usaha untuk kita melakukan amalan-amalan yang boleh meraih keampunan, dari, daripada Allah Subhanahu SWT. Okey, baik Ustaz. Kejap lagi, saya nak tanyakan kepada Ustaz lah, aa, waktu yang terbaik untuk dilaksanakan solat sunat taubat ni. Aa, bila yang terbaiknya itu? Uh, InsyaAllah, kejap lagi. Nantikan soalan dan jawapannya. Kepada anda semua, kita nantikan. Kita rehat seketika. Kembali selepas ini, tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan kira. إلهي لست للفردوس ألا ولا أقوى على نار الجحيم الله فهب لي Alhamdulillah tak kira di mana sahaja anda berada terima kasih kerana terus menonton dan menyokong tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kami teguh berdiri di sini atas sokongan dan juga tontonan anda semua insyaallah nak tahu tak macam mana cara nak dapat pahala yang paling mudah dan berterusan ha teruskan share teruskan kongsikan uh, di Facebook anda ataupun di grup-grup Facebook anda uh, siaran langsung kita pada pagi ini yang mana kita membicarakan ibadah solat sunat taubat bersama dengan yang berbahagia Ustaz Firdaus Subhi uh, baik Ustaz tadi Sebelum kita rehat, saya ada nak tanyakan satu soalan. Dan saya yakin para penonton pun nak tahu ni. Hadis ada menceritakan di mana Rasulullah SAW beribadah di sepertiga malam sehingga bengkak telapak kakinya. Adakah itu waktu yang terbaik untuk kita lakukan solat sunat taubat? dan lokasi pula ditanya oleh Laila Dilarosa ni di Facebook. Katanya assalamualaikum ustaz dan da Waalaikumsalam. Adakah solat sunat itu lebih afdal dilakukan di masjid atau surau atau di rumah? Ah mohon perkongsian ilmunya. Silakan ustaz. Baik, uh, pertama tentang persoalan waktu. berkaitan dengan mm. waktu untuk kita menunaikan salat sunat taubah itu. Apakah waktu yang paling afdal? Mm -mm. Uh, pertamanya, sebelum kita melihat dan menilai kepada waktunya yeah. itu, yeah. saya tertarik dengan suatu kata-kata yang pernah disebutkan oleh uh, Ibn Rajab Al-Hambali Rahimahullah uh, di dalam kitabnya Lata'iful Ma'arif, uh, di mana beliau menyatakan, uh, ataupun dalam tafsir uh, mm -mm. apa uh, beliau, mm -mm. Uh, di mana beliau menyatakan bahawa sesungguhnya waktu yang terbaik itu, itu adalah uh, pada saat ketika dia berada dalam keadaan sihat. Uh, sebab itu ada kan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya fi shiddah. Hmm. Kenalilah Allah Subhanahu wa taala semasa berada dalam keadaan aman dalam keadaan bahagia dan dalam keadaan sihat itu hmm. maka Allah akan kenal kamu nanti saat ketika kamu berada dalam keadaan susah. Hmm. Dan saya tertarik dengan kata-kata tersebut. Ya. Sebenarnya ucapan itu adalah merupakan nukilan yang diambil daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dalam satu ayat, saya terlupa ayat tersebut tetapi ketika dinyatakan waktu yang terbaik itu adalah waktu ketika saat ketika dia berada dalam keadaan sehat itu adalah merupakan waktu yang terbaik kemudian yang kedua, dari sudut waktu yang ada ini kenapa disebut dengan satu per tiga malam itu ada dalam hadis Nabi SAW itu disebut Rasulullah mengatakan iaitu pada satu per tiga malam yang terakhir itu adalah waktu istijabatul doa yang pertama doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana Allah mendengar segala permintaan-permintaan yang kita pohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala rahmatillah turunnya akan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada satu pertiga malam yang terakhir. Yang ke, ke berikutnya kenapa mm -hmm. satu per tiga malam yang terakhir itu adalah merupakan waktu yang terbaik sebab mm -hmm. di waktu itu kita boleh merayu kepada Allah SWT okay. dalam keadaan khusyuk jarang satu per tiga malam terakhir itu tiba-tiba handphone berbunyi. Ada panggilan jarang. WhatsApp, orang WhatsApp ketika satu per tiga malam yang terakhir. Yeah. Saya tak tahulah kalau orang yang tak tidur malam, <laughs> jadi musang berjangkut. <laughs> kan? yeah. ha, tetapi malam itu adalah malam yang paling-paling tenang untuk kita meminta kepada Allah. Dan biasanya pada malam uh, satu per tiga malam yang terakhir ini, kita akan teringat hmm. bagi apa pun dosa-dosa yang akan kita lakukan. Akhirnya akan mem mempermudahkan kita khusyuk Allah. dalam sholat dan pada saat yang serupa akan menitiskan air mata saat ketika kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu itu adalah merupakan waktu yang istijabah kita nak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang terbaik dan paling afdal waktunya adalah waktu ketika kita berada dalam keadaan sihat jangan kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat waktu susah nanti Allah akan ingat kita disebabkan semasa sihatnya kita kita teringat masa kepada senang. Allah Subhanahu hmm. wa taala dan itu banyak disebut dalam hadis Betul. Nabi sallallahu alaihi wasallam rebutlah masa sihataka qabla sikaamik Sihat kamu sebelum kamu berada dalam keadaan susah kenapa sebab waktu itu adalah merupakan waktu yang terbaik Allah akan ingat kita nanti hmm. bila kita berada dalam keadaan susah kemudian soalan tadi yang rumah oleh, di rumah Allah kan di rumah Laila di di Larosa eh hmm. Terima kasih atas soalan tersebut. Hmm. Mana waktu yang terbaik? Berdasar, tempat, ya? hmm. berdasar hmm. kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila kita melaksanakan ibadah-ibadah hmm. an-nawafil ini, hmm. waktu yang tempat yang terbaik, lokasi yang terbaik itu adalah uh, di rumah. Uh, berbanding dengan rumah Allah Taala sebab apa? Rumah uh, Afdalus uh, Salat Al-Maktubah itu sembahyang yang diwajibkan oleh Allah, Afdalnya adalah di masjid. Sementara ibadah-ibadah yang sunat itu adalah di rumah uh, rumah kita sendiri. Sebab apa? Kita nak menghidupkan rumah kita dengan rahmat daripada Allah Subhanahuwataala, Malaikatul rahmah akan masuk ke dalam rumah kita dan akan menghasilkan ketenangan yeah. di rumah kita itu dengan antara salah satunya dengan ibadah-ibadah nawafil, solat-solat sunat yang kita laksanakan di hadapan Allah Subhanahuwataala. Subhanahu Wa Taala tetapi tidak menjadi kesalahan, Ustaz. Memang waktu saya ini saya selalu rajin di masjid. Jadi di masjid ini tak bolehlah buat uh, salat sunat dah. Mm -hmm. Kalau katakan dah berada di masjid, silakan saja untuk kita melaksanakan. Cuma ulama mengatakan berdasar kepada hadis Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam, salatin nawafil itu adalah fil fil buyut ataupun uh, di dalam di rumah-rumah, di rumah Allah uh, a'lam hmm. ya, Baik, itu dia uh, di rumah kita sinarkan rumah kita dengan ibadah insyaallah ibadah sunat itu nawafil itu insyaallah. Okey ustaz, ada pemanggil detail yang kita kini. Assalamualaikum. Assalamualaikum ustaz. Ya, siapa saya, bercakap tu? Uh, saya ah saya okay. Baru Din Omar. Ah okey, silakan Cik Baru Din. Dari mana? Dari Jeli Kelantan. Dari pada Air Tanah, oh. Jeli. Okey baik, silakan Cik Baru Din. Ya. ya. saya nak tanya pasal ahli keluarga kita lah, ibu bapa atau adik beradik kita yang dah meninggal lah kan. Ah. Baik, baik. kalau macam mana cara kita nak buat solat sunat taubat untuk mereka ni lah. Hmm. Baik, baik, baik. Itu saja ah, ya. Apa hmm. nak tahu apa lagi sama ada solat sunat kita tu Allah Taala terima ataupun tidak nak tahu. Oh. Macam Kita nak tahu. Aa, nak tahu keputusan, resultnya itu. Okey, baik. Terima kasih, Encik Ah, ya, ya. ya, terima kasih. Lah. kasih Okey, lah. baik. Assalamualaikum. Okey, itu dia. Bagaimana Encik Baharudin ada dua soalan. Yang pertama, bagaimana kita sebagai seorang hamba nak mewakilkan insan yang telah pergi? Adakah kita ada cara-caranya? Contoh ibu bapa yang telah meninggal, mungkin ada caranya untuk kita memohon ampun dalam solat solat taubat itu. Yang keduanya, bagaimana nak tahu result? Apa itu keputusannya itu? Apa tanda-tandanya itu? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih kepada Haji Baharudin atas soalan yang dikemukakan uh... tersebut. Menarik soalan tersebut. Uh... Yang pertama, Pertama, bila kita berbicara tentang soal bagaimana kita nak memohon keampunan atas dosa saudara-saudara kita, Betul. ayah dan juga ibu kita yang melakukan kesilapan. Sebelum saya masuk kepada bab tersebut, mm. kita kena ingat balik hadis riwayat daripada Imam Muslim di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mata ibn Adam inqata'a 'amaluhu illa min salas." Mm. Apabila matinya seseorang anak Adam itu dia akan terputus segala hubungannya dengan manusia dengan apapun amalan-amalannya sesudah daripada kematian melainkan tiga perkara yang dilakukan. Mm. Pertama mm. iaitu ilmu yang bermanfaat. Sebab, sebab, itu sebelum kita meninggal ni tolong kekalkan apapun ilmu-ilmu yang bermanfaat ni sebarkan. Ada WhatsApp, ada Instagram, ada Telegram kriminal dan sebagainya segala gram yang ada <tuh>, betul, uh, betul jadi pada saat ketika itu tolong sebarkan segala bentuk ilmu-ilmu yang bermanfaat hmm. yang boleh memberikan kebaikan kepada manusia hmm. apatah lagi dia memberikan kebaikan di hari akhirat kelak hmm. kemudian yang kedua iaitulah sedekah jariyah banyakkan kita bersedekah sehingga kan hadis mengatakan as-sadaqah ...tutfi'u ghadab, Allah, sesungguhnya sedekah itu dapat memadamkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itu tolong kita biasakan diri dengan bersedekah, banyakkan kita bersedekah kerana Allah Subhanahu wa taala dan kemudian yang ketiga uh, iaitulah dengan waladun salihun yad'ulah, dengan melahirkan anak-anak yang salih yang sentiasa mendoakan kebaikan kepada orang-orang yang telah pun meninggal daripada arwah-arwah yang telah pun uh, meninggalkan mereka. Maka kerana itu, kita alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalau kita ada terdetik dalam diri kita untuk memohon ampun kepada ibu dan juga ayah kita, saudara-saudara kita, mudah-mudahan hmm. itu di antara ciri-ciri orang yang saleh yang akan diterima amalannya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Cuma nya bagaimana caranya? Doalah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. doa, cuma jangan sampai kita lupa bila kita memohon ampun kepada Allah jangan untuk kita semata-mata. Sebab itu uh, apa Allah menyebut uh, Rabbana ighfir lana dzunubana. Uh, itu kisah itu dalam juzuk yang ketiga ada disebutkan uh, oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, kita minta doa untuk diri kita ya, kemudian kita minta doa kepada ayah dan juga ibu kita Rabbana ighfir lana dzunubana uh, wali walidina ya minta pada Allah ampunkan dosa dosa kita dosa ayah dan juga ibu kita seperti mana mereka mendidik kita. Itu salah satu di antara doa yang jangan kita lepaskan supaya ayah dan ibu kita akan meraih kebaikan di si Allah Subhanahu Wa Taala kenapa sebab ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita memohon ampun untuk ayah dan juga ibu waktu ketika kita berada di dunia ayah dan ibu dia akan meningkat kedudukannya hmm. ada dalam hadis yang mengatakan ketika itu seseorang dia terkejut dia tengok kenapa aku semakin meningkat naik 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 kedudukan dan darjatnya di sisi Allah lantas ketika itu Rasulullah mengatakan biistighfari waladikalak iaitu dengan permohonan ampun anak kamu terhadap kamu Maka itu di antara kelebihan. Justru daripada itu mintalah ampun dan mohon ampun pada Allah dalam apa juga perkataan sama ada dengan ucapan bahasa Arab ataupun dengan perkataan yang kita fahami. Hmm. Maka kita minta ampun kita jangan putus asa kita kepada Allah Baik. Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, yang kedua ada terus. Yang kedua tadi bagaimana kita nak tahu keputusan tu? Adakah ada okay. tanda tandanya okay. doa keampunan kita diterima tu Baik. Soalan yang kedua, apa biasa kita nak result dia, dia punya <tusuk> keputusan. Ketiga, <tusuk> apakah dia punya keputusan yang akan dapat kita lihat bahawa taubat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya tertarik dengan ayat saya terlupa ada suatu ayat dalam surah Al-A'raf jika tidak silap Allah mengatakan afa afaman syarahallahu sadra. <laughs> Apa adakah sesungguhnya orang-orang yang Allah telah melapangkan akan dadanya itu fahuwa ala nurim mir rabbi. Dia berada dalam cahaya Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila sahabat bertanya orang yang bagaimana mereka yang dicampakkan nur dalam hatinya ketika itu? <laughs> Kemudian sahabat bertanya macam mana nak tahu orang itu dia dapat nur daripada Allah apakah apakah dengan wajahnya yang ceria hmm. senyum selalu sebab ada orang dia boleh menganggap demikian saya hmm. pernah berhadapan saya tak nak cerita masa kita ni ada hal tersebut kemudian yang eh uh, caranya itu uh, ketika itu ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang boleh rujuk dalam tafsir al-Imam al-Qurtubi ada hmm. dibicarakan. Hmm. Jadi jawab daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sahabat bertanya apakah alamat-alamatnya dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tiga perkara. Allah. Yang pertama iaitulah uh, apa sifatnya kita ini dekat dengan hari akhirat, dekat dengan dengan amalan-amalan uh, hmm. untuk menuju kepada hari akhirat. Ah hmm. uh, itu uh, qarib maksudnya taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, at-tajafi andaril ghurur. Uh, kita menjauhkan akan uh, bumi yang sentiasa menggoda kita untuk menjauhkan diri daripada melakukan Allah. ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan tinggalkan bumi betul, tersebut betul. dunia ini tidak tapi jangan sampai hati kita terikat dengan dunia sehingga kita lupakan ya? hmm, hmm. uh, akan Allah Subhanahu Wa Taala itu maksud at-tajafi an daril ghurur hmm. dan kemudian yang ketiga al-isti'dad qabla nuzulil maut al-isti'dad lil -mauti qabla nuzulil maut iaitulah dengan cara bagaimana kita bersiap sedia untuk menghadapi kematian sebelum kematian itu berlaku dalam kehidupan kita. Jika tiga perkara ini dapat kita laksanakan, maknanya ada dalam diri kita, itu petanda bahawa kita di antara orang-orang yang hatinya telah pun disinari dengan cahaya iman oleh Allah Subhanahu SWT. Baik, Allah. maksudnya Ustaz, uh... Individu itu sendiri akan dapat merasai uh, bagaimana perubahan pada dirinya selepas kita menzalimi ya. uh, melazimi maafkan saya melazimi uh, taubat itu ustaz ya, ya betul. subhanallah itu dia nak tahu rizq nak tahu keputusan di situ sebenarnya okey uh, ada soalan uh, daripada Sal Rasid ni katanya assalamualaikum ustaz dan Da'i Wa'alaikumussalam. Uh, bagaimana dengan dosa mencuri mengumpat memukul orang ataupun haiwan Adakah perlu memulangkan semula barang yang dicuri, memohon maaf dengan orang yang diumpat atau cukup hanya melakukan solat sunat taubat? Ha, silakan ustaz bagi pencerahan sekali lagi. Baik, terima kasih kepada Panser ya. Rashid atas soalan yang yang terbaik juga di antara soalan hmm. yang menarik untuk kita bicarakan dalam bab ini. Bagaimana keadaan hubungan kita dengan makhluk? Hmm. Sama ada makhluk itu dengan manusia ataupun makhluk itu adalah haiwan-haiwan. Uh -uh. Kita tak boleh nak melakukan kezaliman terhadap manusia. Betul. Jadi dalam hidup kita ni sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala apatah lagi orang yang sama-sama seislam ini Rasulullah mengatakan al, apa ni seorang mukmin lil mukmin kal bunyan yeah. seorang mukmin terhadap mukmin yang lain itu antar, dia adalah umpama suatu bangunan yang yeah. begitu kukuh mm -hmm. ya syuddu ba'duhu ba'dha yang saling kukuh mengukuhi al muslimu man salimal muslimun mm -hmm. adapun orang Islam yang dinamakan muslim itu mereka yang dapat menyelamatkan saudaranya itu daripada kezaliman yang ada pada dirinya itu untuk dilakukan pada mereka baik itu jelas sekali dalam hal tersebut dan begitu juga pada haiwan tak boleh kita semena-mena binatangnya rasa bengang, rasa benci dan macam-macam. <laughs> Tiba-tiba -macam, yang... uh, berlaku demikian kita pun pukul. Padahal kita marah benda lain yeah. tapi kucing yang menjadi sasaran. Yang menjadi sasaran binatang-binatang yang tidak melakukan dosa. Sebab apa? Binatang nanti juga akan memohon oh pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk menghukum ke atas orang yang melakukan kezaliman tersebut. Itu ada hadisnya. Berkaitan uh -huh. dengan kisah kambing uh, hid, uh, yeah. apa bertanduk yeah. dengan uh -huh. tidak bertanduk itu jelas dalam hadis tersebut. Uh -huh. Baik, cuma apakah cukup dengan hanya menunaikan solat sunat taubah tidak cukup dengan tidak. dengan hanya kita menunaikan solat sunat taubah. Kalau kita melakukan zalim dari sudut kewangan tersebut, tolong pulangkan semula wang yang telah pun kita ambil dan kita serahkan kepadanya sebagai tanda kemaafan kita kepadanya ataupun pada saat yang serupa jangan kita lupa di samping kita menyerahkan jangan kita lupa untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kucing bagaimana ustaz kucing yang kita tendang selama ni cacat kakinya hilang digunting sekarang ada yang dipotong kaki wal a'udzubillah kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba ada rasa keinginan untuk bertaubat kepada Allah jangan kita berputus asa dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun dia telah mati ketika itu minta selalu keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala di samping pada saat yang serupa lakukanlah kebaikan kepada makhluk-makhluk Allah termasuklah binatang-binatang mungkin kucing tu dia ada anak Mm -hmm. Buat lakukan kebaikan kepada anak-anak okay. tersebut mm -hmm. yang terbiar Begitu keadaannya supaya mudah-mudahan ada kebaikan-kebaikan Yang akan diberikan oleh Allah SWT dengan sifat rahmat dan kasih sayang Yang ada pada diri kita terhadap makhluk itu sendiri Masya Allah, indahnya Islam itu ada hubungan bukan sekadar sesama manusia yeah. Tetapi juga kaitan kita dengan hidupan yang lain Okey Ustaz, ada pemanggil kita nak raikan Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan Ayah dan, dan, dan Ustaz Fidaud. Hmm. Saya Ismail Bersengan Baik, Ayah Ismail. Silakan Ayah Ismail. Alhamdulillah. Okey, soalan saya pagi ini tanya Ustaz. Adakah dengan beristikamah mengamalkan solat sunat taubat dapat menghapuskan dosa-dosa solat wajib yang kita ditinggalkan? Hmm. Yang kedua, saya nak tanya. Adakah selepas selesai solat sunat taubat kita disarankan berdoa memohon keampunan dari Allah SWT atau dalam situasi yang bagaimana yang abdal. Itu Baik. saja soalan saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, baiklah adakah uh, boleh uh, solat sunat taubat ini kalau kita konsisten menghapuskan dosa-dosa uh, solat yang kita tinggalkan iaitu solat wajib. Baik, ter mm -mm. Ter uh, terima kasih kepada Haji Ismail atas soalan uh, tersebut. Jadi boleh dak mm -mm. uh, kita tunaikan solat sunat taubat ini dalam keadaan konsisten, dalam keadaan istiqamah kita laksanakan, mm -mm. ya? Uh, seperti mana dalam hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dalam al-Quran Allah mengatakan hmm. fastaqim sebagaimana umir hmm. uh, beristikamahlah kamu seperti mana kamu diperintahkan untuk beristikamah hmm. uh, baik dalam dalam hal tersebut Salat fardu adalah merupakan ibadah yang difardukan kepada kita dan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita tak boleh tinggalkan ibadah fardu. Uh, apa? Uh, ada dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam barang siapa yang mengingati salat, uh, fal yusalli uh -huh. Ida, hendaklah uh, dia menunaikan salat tersebut uh -huh. apabila dia ingat uh, salat yang telah pun ditinggalkan dan kemudian yang kedua ada dalam hadis Nabi Sallallahu uh Alaihi Wasallam Rasulullah mengatakan uh -huh. dainullahi ahakku an yuqda. Uh -huh. Artinya apa? hutang Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu lebih berhak untuk ditunaikan. Bererti walaupun dia melaksanakan solat sunat taubah tersebut, solat fardu belum selesai. Ah maknanya ibadah fardu itu perlu dikodok semula yang ditinggalkan. Berapa banyak perlu dilaksanakan? Tengok kepada apa apa sangkaan kita. Biasanya mungkin kata saya menganggap bahawa bilangan solat yang fardu yang dilaksanakan itu mungkin setahun, mungkin dua tahun, laksanakan sekadar apa yang kita mampu untuk laksanakan. La يكلف الله نفسا إلا Allah tidak membebankan pada seseorang itu melainkan sekadar kemampuan yang dia mampu untuk laksanakan. Kalau katakan pada hari yang pertama disanggup untuk melaksanakan lima solat fardu yang telah pun ditinggalkan laksanakan kalau mampu dua solat fardu solat tetapi pastikan konsisten dalam melaksanakan solat-solat qada tadi solat fardu yang diqada itu lebih utama berbanding dengan melaksanakan konsisten dalam melaksanakan uh -huh. ibadah solat sunat itu sendiri Okey baik ustaz. Kita akan rehat sekali lagi ustaz ya. Ah uh, cumanya kejap lagi saya teringin nak tanya kepada ustaz berkaitan dengan uh, surah Al-Araf ayat 23 yang telah dipaparkan sebentar tadi bagaimana tentang uh, ada di hujung itu tentang rugi. Apakah rugi itu? Kejap lagi kita akan tanyakan kepada yang berbahagia ustaz. Jadi kepada semua jangan pergi mana-mana. Tunggu saat lagi kita mai balik. Terus setia tanyalah ustaz biar tahu jangan dia. Ilaahi laa لست لي في آلا ولا أقوى على نار الجحيم الله هب لي kami bawakan topik yang berbeza dan kita bawakan ahli panel juga berbeza beza latar belakang. Namun tujuan dan objektifnya sama iaitu memberi kefahaman dan sebarkan kebaikan untuk semua. Itulah tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Ha macam mana abang-abang dah daftar untuk solat Jumaat hari ini? mungkin ada tempat-tempat yang lain tak perlu daftar dah. Alhamdulillah cuma kena datang awal. Yang penting Kena terus patuh kepada uh, SOP uh, ataupun cara-cara uh, ataupun syarat-syarat keselamatan kita untuk terus kita patuh insya-Allah. Dan hari ini uh, Ustaz Firda Subhai bersama dengan kita, ha, katanya kejap lagi ada mesyuarat Ustaz ya. Insya-Allah. <laughs> insya terus mesyuarat kejap lagi. Ibadah kita bicarakan tentang solat sunat taubat. Baiklah Ustaz. Um tadi sebelum uh, kita rehat dan sebelum uh, di blok yang sebelumnya itu bagaimana kita terpandang para penonton juga terpandang doa ini doa yang selalu kita amalkan dalam surah al-a'raf rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khosirin dan saya yakin doa ini juga dibaca setiap insan yang melakukan solat sunat taubat yang dinyatakan dalam ayat itu mungkin ustaz boleh bacakan ke kejap lagi secara penuh maknanya yang dinyatakan sebagai al khasirin orang-orang yang rugi itu siapa ustaz silakan ustaz Baik, uh, terima kasih uh, per, uh, berkaitan tentang ayat yang Allah bicarakan itu di dalam surah al-a'raf ayat 23. Hmm. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Hmm. Rabbana wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, kami telah menzalimi diri-diri kami. Yeah. Wa illam taghfir lana, kalaulah sekiranya engkau ya Allah tidak mahu untuk mengampunkan dosa-dosa yang kami lakukan. Dan aku nan minal khasirin nasaya kami terdiri daripada kalangan orang-orang yang rugi sebenarnya ucapan doa itu adalah ucapan yang datang daripada Nabi Adam alaihi salam Allah ajar ucapan itu ketika Nabi Adam alaihi salam telah melakukan istilah dari sudut kesalahan kesilapan ataupun telah melanggar perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang hakikatnya bukanlah merupakan satu kesilapan daripada Nabi Adam alaihi salam dan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menurunkan Nabi Adam sebagai khilaf ataupun khalifah di muka bumi Allah Allah Subhanahu Wa Ta'ala lantaran Nabi Adam alaihi salam merasakan itu adalah merupakan dosa yang sangat besar terhadap dirinya dan Allah mengajar beberapa kalimah antara kalimah doa yang diajar kepada Nabi Adam alaihi salam adalah doa yang dibicarakan dalam surah al-A'raf ayat 23. Soalannya apakah yang dimaksudkan dengan al-khasir? Al-Imam at-Tabari rahimah Allah dalam tafsir beliau beliau mengatakan al-khasir ai al-halikin yang dimaksudkan dengan orang yang rugi itu adalah orang yang binasa kehidupannya. Di Allah dunia Allah dia binasa, apatah lagi di hari ya akhirat, akhirat kelak. Sebab apa? Dosa yang kita lakukan ini, semakin banyak dosa yang kita lakukan. Kalau tidak mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang pertama kita rugi di dunia sebab apa? Kita dihalang daripada mendapat rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hidup tak tenang. Innal 'abda la yuhramu dham'a la yuhramu rizquhu bi dhanbin yusibuh. Seseorang hamba itu diharamkan untuk mendapat rezeki daripada Allah sebab dosa yang kita lakukan. Bila dosa kita lakukan, macam mana kita nak mendapat rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala? Jadilah kita orang-orang yang rugi. Hmm. Bukan sekadar rugi di dunia di hari akhirat juga akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab tidak ada istilah untuk bertaubat kepada Allah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Puncanya kenapa? Bila dosa menjadi semakin banyak, itu akan menyebabkan qasiyah ataupun menyebabkan hati kita akan menjadi keras. Allah. Fawailul lilqasiyati kulubuhum. Allah mengatakan cilakalah kepada orang yang hatinya menjadi hati yang keras. Sebab hati yang keras ini dia lebih keras berbanding dengan batu. Allah. Batu walaupun keras, dia tetap akhirnya akan hancur, hancur. tetapi hati manusia apabila keras dia akan terus menutup hatinya untuk menerima hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala wal iyaz billah kerana hmm. itu Allah menyebut dalam ayat tersebut dengan kalimah al-khasirin hmm. Allahu a'lam jadi cantiklah kita amalkan doa ini untuk setiap kali kita lakukan solat sunat taubat itu yang paling penting insya-Allah um ustaz satu soalan daripada Sabah ana Laila di WhatsApp uh, katanya Assalamualaikum Ustaz Da'i serta kru Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah jika kita ini diuji dengan sakit yang berpanjangan, bermakna yang Allah itu sedang menghapuskan segala dosa kita? Jika begitu, adakah dia sudah boleh merasakan yang Allah sudah mengampunkannya dan tidak perlu melakukan solat sunat taubat? Ah, dah sakit, sudahlah. Tak payahlah solat sunat taubat. Ha, macam mana dosa? Ustaz? Oke, okay, uh, terima kasih kepada Ana Laila atas <laughs> uh, soalan yang dikemukakan. Jika ditimpa dengan penyakit tersebut, apakah ya. berarti Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosanya? <laughs> Pertama betul. Dari surat hadis riwayat dari muttafaqun uh, alaih, riwayat daripada Imam Al-Bukhari dan juga muslim. Imam Muslim, <laughs> Rasulullah bersabda, "Mayusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala ghammin hatta shawkatun yashakuha illa kaffarallahu al-khatayah." aukama qala an sallallahu alaihi wasallam tiadalah daripada seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ditimpa dengan nasab keletihan mm -hmm. wasabin ditimpa dengan marad arti wasab ni artinya Allah timpa dengan penyakit-penyakit pada dirinya wala hmm. begitu juga kebimbangan-kebimbangan apa yang akan berlaku pada masa yang akan datang dan juga hazanin kesedihan-kesedihan atas perbuatan kesilapan yang dilakukan pada masa yang lalu wala ghammin ghammin ini lebih dahsyat berbanding dengan ham dan juga hazan uh -huh. termasuklah duri yang mencucuk dirinya itu melainkan Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang dilakukan itu tujuan dan matlamat Allah uh -huh. timpukan musibah kepada kita salah satu sebabnya kerana Allah ingin menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan tapi bersyarat uh -huh. <coughs> jangan kita anggap oh Allah dah turunkan ni memang Allah ampunkan confirm Allah akan mengampunkan dosa kita tidak jawapannya dalam hal tersebut bila kita ditimpa dengan musibah tersebut apa yang kita kena lakukan Antaranya kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini milik Allah dan kita akan dikembalikan Kembalikan. oleh Allah Subhanahu wa taala semula redha dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala timpakan. Kalau tidak redha dengan musibah tersebut, dosa kita tetap tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama dan kedua tadi soalannya apakah cukup memadai uh -huh. dengan menimpa musibah tu Allah akan hapuskan ya. tidak kita melakukan perkara yang lain? jawapannya tidak cukup sekadar itu sebaliknya ada tindakan-tindakan yang perlu kita lakukan. Pertama tadi itulah saya mm -hmm. katakan kena ada niat untuk kita meredai atas segala perbuatan yang berlaku, mm -hmm. musibah yang berlaku dalam diri kita dan kemudian yang kedua kita kena perbanyakkan lagi amal-amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebab apabila kita ditimpa dengan perkara tersebut timbulkan dalam diri kita bahawa sesungguhnya kita ini adalah hamba kepada Allah dekatkan semula diri kita dengan Allah salah satu kaedahnya itu adalah dengan kita menunaikan solat sunat taubah kita kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah akan mempercepatkan untuk kita mendapat pertolongan, pertolongan. dan juga bantuan daripada Allah Subhanahu hmm, wa taala insyaallah maksudnya proses memohon ampun daripada Allah itu adalah berterusan ustaz ya. tak ada berhenti, berhenti. tak ada ustaz itu saya. kan sudah disebut Rasulullah ber beramal setiap hari Betul, betul. Kalau lah Rasulullah beramal setiap hari dengan beristighfar kepada ya, Allah, ya. bagaimana pula ya. boleh kita dengan ini pula kita? Ini kan boleh kita, Ustaz. Baik. Okey, ada pemanggil ketika ini kita nak raikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Ya, boleh saya tahu siapa yang bercakap ni? Uh, Abdullah Osman daripada Sereman Ah, okey, Encik Abdullah. Baik, mungkin ada soalan nak diajukan tu, silakan. Ah, uh, ya, ada dua. Ah, silakan. So, so, satu tentang kalau kita berdosa dengan ibu bapa, dosa besar lah. Tetapi mereka sudah meninggal. Adakah boleh ditebus dengan solat taubat kita itu. Mm hmm. Dan lagi satu, orang yang bekerja di tempat yang dikatakan ada untuk-untuk maksiat mm -hmm. atau institusi adanya riba. Mm hmm. Uh, tapi rajin lakukan solat taubat. Adakah diterima taubat kita? Okey. Baik, terima kasih. Encik Abdullah, itu dia dua soalan yang mungkin mewakili para penonton juga nak tahu ni ustaz. Uh, kalau dosa ibu, uh, dengan ibu bapa uh, tapi ibu bapa telah meninggal bagaimana? Adakah boleh dengan solat sunat taubat sahaja? Yang keduanya orang yang ada ataupun berada di tempat yang adanya maksiat tapi uh, solat sunat taubat adakah diampunkan? Silakan ke okay, uh, baik pertama soalannya kalau seseorang itu dia melakukan dosa kepada ayah dan ibu tidak sempat untuk memohon maaf uh, atas perbuatan dosa yang telah pun dilakukan melainkan sesudah penyesalan itu wujud sesudah kematian ayah dan juga ibu hmm. itu hmm. biasa berlaku kadang-kadang dalam kehidupan uh, khususnya masyarakat-masyarakat akhir zaman seumpama ini setelah meninggal baru terasa menyesal atas segala perbuatan-perbuatan yang dilakukan maka apakah dibenarkan yeah. untuk kita memohon ampun dengan menyebut nama ayah tersebut uh, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa di lini di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah pun saya katakan dalam surah Az-Zumar tadi ya. Allah mengatakan jangan sampai kita berputus asa dengan rahmat daripada Allah la taqnatum mir rahmatillah janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala Allah mengampunkan dosa keseluruhannya uh -huh. maka kerana itu kita boleh untuk baca dalam doa uh -huh. selesai kita menunaikan solat sunat taubat ataupun solat fardu sendiri uh -huh kita minta doa agar Allah mengampunkan dosa ayah dan juga ibu kita. Ya mudah-mudahan dengan usaha kita kita lakukan ketika itu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dengan rahmat daripada Allah itu Allah akan ampunkan dosa-dosa yang kita lakukan. Mudah-mudahan begitu. Kemudian yang kedua berkaitan tentang bekerja pada tempat-tempat yang ya, penuh dengan nasihat. Baik, pertama kita kena lihat dalam Islam ni memang Islam mengajar kepada kita untuk kita bekerja waqulu i'malu fasayarallahu amalakum wa sebagai contohnya Allah mengatakan katakanlah oleh kamu uh, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'malu ya bekerjalah kamu wahai orang-orang yang beriman sesungguhnya Allah akan melihat dan rasulnya juga akan melihat perbuatan-perbuatan yang kamu semua lakukan dengan erti kata yang lain bahawa bekerja itu adalah merupakan tuntutan di dalam Islam. Ya. Baik soalnya dia telah pun mencari kerja-kerja yang ada ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada kerja yang mana dia terpaksa bercampur dengan unsur-unsur haram. Betul. Dalam hal tersebut ulama meletakkan uh -huh. uh, sejak pertama memanglah sebaik-baik dari sudut kerja kita ni mencari kerja-kerja yang halal, halal yang bersih betul solid keseluruhannya uh -huh. sebab apa kerana salah satu sebab doa kita ini akan diharamkan oleh Allah ataupun doa kita ini tidak dimakbulkan oleh Allah. Rasulullah menyebut wa ghuziyah bil haram. Diambil sumbernya itu daripada sumber-sumber yang haram. Maka doa tidak akan dikabulkan oleh Allah. Bila doa tidak dikabulkan oleh Allah, pastinya rezeki kita juga terhalang untuk kita terima daripada Allah taala Soalnya saya telah bekerja pada tempat tersebut, tapi bercampur. Baik dalam hal demikian, ulama meletakkan. Apakah kita lakukan kerja tersebut memang kerja yang haram? Uh -huh ataupun kita kerja di bahagian yang halal tapi ada bercampur dengan unsur-unsur yang hmm. haram. Ya, contohnya katakanlah uh, kita bekerja katakan ya ditakdirkan hmm. oleh Allah di sebuah kedai, kedai itu ada jual arak. Hmm. Pada saat yang serupa dia menjual barang-barang yang lain, hmm. ada barang-barang yang halal. Apakah dia bekerja? Memang kerjanya mengangkat arak tersebut. Apakah kerjanya? Memang dia menyediakan arak kepada orang dan sebagainya. Ataupun dia bekerja sebagai uh -huh. cashier. Uh -huh. Contohnya dia menjual barang tersebut. Dia tidak secara langsung kerja tersebut. Itu berlaku yang haram. Uh -huh. ya? Jadi memang bukan kerjanya secara langsung untuk melakukan perkara yang haram tersebut. Uh -huh. Ulama' masih lagi membolehkan. Tetapi afdalnya dihendaklah mencari satu kerja yang alternatif lebih baik. Yang lebih baik, baik. Itu. Kalau sekiranya ada alternatif lain yang ada mm -hmm. pada saat ketika itu lebih afdal untuk dia mencari alternatif yang lain biarpun dengan rezeki yang tidak uh, apa ni tidak lumayan berkaitan lah dengan yang... kerja tersebut ingat kita mm -hmm. nak mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala namun masih lagi dibenarkan mm -hmm. oleh para ulama selagi mana dia tidak bercampur ataupun tidak secara langsung yeah. dia bekerja pada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu mm -hmm. Wa Taala justru itu mm -hmm. kalau dia laksanakan solat sunat taubat bagaimana keadaannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima taubatnya. Di samping dia berusaha kepada Allah Subhanahu Wa Taala mintalah Allah ini akan sentiasa mendengar permintaan-permintaan mm -hmm. yang kita mohon dan pastinya kalau kita benar-benar ikhlas semata-mata kerana Allah, Allah akan memberikan kepada kita jalan keluar. Umayyad mm takillah -hmm. ya jannahu makroja. Barang mm -hmm. siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan laluan dan jalan keluar dalam kehidupannya. Warazakahu min hayi sulayyah tasiba dan Allah memberikan rezeki kepadanya di mana rezeki itu tidak mampu untuk dia uh, rasai ataupun dia hitung ya. sebagainya. Ya. Wallahu a'lam. Yakinlah dengan rezeki daripada Allah Subhanahu taala ya kerana Allah itu Ar-Razzaq yang memberikan rezeki. Ya. Subhanallah. Baik ustaz, soalan yang cantik juga daripada Kak Zah dari Ceno Pahang. Ah ni dekat dengan Temeloh ni. Tak apa koi tanyakan ya. Uh, Rahizah katanya Assalamualaikum Ustaz Firdaus Subuhi Dan Da'i Hadari Waalaikumsalam Adakah solat sunat istighfar Sama dengan solat sunat taubat? Aa, silakan Ustaz. Baik, Terima kasih kepada Puan Rahiza atas mm -mm. uh, soalan tersebut. Uh, di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah tidak pun menyebut nama solat tersebut. Tidak ada ya. Uh, cuma di dalam kitab kitab fikah mm -mm. kita akan temui bahawa ulama telah meletakkan nama mm -mm. solat tersebut itu dengan nama solatut tawbah. Dengan nama hmm. solat sunat taubah Sama dengan ibadah solat yang lain Solat yeah. sunat tahajud, solat sunat wuduk Solat uh -huh. sunat tahiyatul masjid uh -huh. uh -huh. Hadis Nabi tidak menyebutkan secara spesifik, spesifik Nama yeah. tersebut right. Tapi disebut di dalam kitab-kitab fiqh Cuma tadi persoalan yang dikemukakan Oleh penipu Rahizah tadi atas soalan tersebut uh -huh. Apakah solat sunat al-istighfar itu Sama dengan solat sunat taubah Sebahagian ulama' ...menamakan solat sunat taubah itu dengan nama solatul istighfar. Uh -uh. Ya, dengan nama solat sunat istighfar berarti kedua-duanya adalah serupa. Uh. Dia sama dengan solat, sebagian ulama' mengatakan solat sunat fajar. Yeah. Itu sama ke Ustaz dengan solat sunat qabliyah sebab yang ulama mengatakan serupa. Bahawa solat sunat uh, fajar dengan solat sunat qabliyah subuh itu adalah serupa walaupun ada sebahagian mereka mengatakan yeah. tidak sama. Ya mm -hmm. eh, wallahu ala. Itu dia. Okey, dari uh, daripada uh, Pahang kita ke Sabah pula soalan daripada Allah Lia Allah. Dahlia ni Kota Kinabalu. Uh, katanya beliau ada soalan nak tanyakan ya uh, berkaitan nah. dengan solat sunat taubat. Uh, boleh bakal kau. berjuta kali buat dosa Berjuta kali juga solat taubat. Adakah bermakna solat taubat terdahulu tidak diterima? Ah, jadi mungkin Ustaz boleh kongsikan. Cumanya Ustaz, jawapannya kejap lagi. Ah, kita nak para penonton terus setia bersama dengan tanyalah Ustaz. Di mana kita akan tutup seketika untuk TV3 dan akan ada sambungannya di TV9 sebentar. Sebentar saja lagi InsyaAllah Ustaz ya. Ah, Ustaz pun jangan ke mana-mana pula. InsyaAllah <laughs> insya tiga insya saya Allah. pula. Jadi kepada anda semua terus setia tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Nanti kasih lepas ini. pagi Jumaat yang indah dan insya Allah lebih indah kerana anda terus menemani kami di Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Dan hari ini, hari Jumaat, Sayyidul Ayam, sama-sama kita banyakkan selawat, banyakkan lakukan sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan hari ini juga kita murnikan dengan ilmu iaitu kita diskusikan topik ibadat. Uh, kita membicarakan tentang solat sunat taubat bersama dengan yang berbahagia al-fadhil ustaz Firdaus Subhi. Ah uh, baik ustaz. Uh, tadi kita dah berhenti seketika ustaz ya. Uh, banyak yang sempat saya bicarakan dengan ustaz tapi itu topik lain. Nah, ha. <laughs> tapi yang pentingnya kita kembali kepada topik kita ni. Ah uh, baik ustaz, di WhatsApp orang kita, orang kita, uh, Kota Kinabalu kita ni ustaz ya. Ah uh, Lia dah Lia katanya berjuta kali buat dosa berjuta kali juga solat sunat taubat. Adakah bermakna solat sunat taubat yang terdahulu dilakukan itu tidak diterima oleh Allah? Subhanallah. Uh, pertamanya, uh, terima kasih atas soalan daripada Lia Dahlia, atas soalan yang dikemukakan. Memang manusia itu bila disebut dengan khata'un, khairul khata'in, sebab ia orang yang banyak melakukan kesilapan, itu bermaksud, hadis itu mengatakan, bahawa kita akan sentiasa melakukan perbuatan-perbuatan yang berulang, dosa-dosa yang akan berulang. Uh, maka pastinya cara dengan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah merupakan jalan penyelesaiannya dengan syarat-syarat yang telah pun kita nyatakan uh -huh. dalam perbincangan sebelumnya. Cuma saya nak nakolkan ada satu hadis yang menarik uh -huh. ini. Hadis ini adalah muttafaqun alaih. Uh -huh. <coughs> maaf, hadis Akhrajahul Bukhari. Hadis yang dikeluarkan, uh -huh. uh, yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu uh anhu. Dalam hadis ini kata Abu Hurairah radhiyallahu uh anhu, sami'tun Nabiyyi sallallahu Allah alaihi wasallam aku mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam berkata kisahnya berlaku kepada seorang hamba yang ketika itu dia melakukan dosa lantas pada saat yang serupa setelah dia melakukan dosa dia kata rabbi aznabtu wahai tuhanku aku telah melakukan dosa ataupun dia berkata asabtu faghfirli aku telah jatuh dalam dosa tersebut ya allah tolong ampunkanlah dosa-dosa yang telah pun aku lakukan ketika dia mengatakan demikian Allah mendengar Allah. ucapan yang diucapkan oleh orang yang bertaubat tadi maka ketika itu Rasulullah menyambung dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala berfirman a alima abdi annallahu rabban yaghfiru al wa ya'khudhu bih apakah hamba aku ini tahu bahawa sesungguhnya baginya dia memiliki seorang Allah Tuhan dia memiliki Allah dan Allah itu mengampunkan dosanya dan menghukum ke atas dirinya hmm. maknanya dalam hadis itu nak mengatakan bahawa orang yang bertaubat tadi dia tahu ada Allah Lantas dia memohon ampun kepada Allah. Dia tahu dia berdosa. Dia minta ampun juga kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Lantas kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Ghafar tu li abdi. Aku mengampunkan akan dosa hamba ku yang melakukan demikian. Hmm. Semua maka sama sya Allah. Semua asal bazamban. Hmm. Tak lama sesudah daripada itu dia tinggal dalam perjalanan tersebut dalam tempoh hmm. beberapa hari berulang balik akan perbuatan dosa yang dia lakukan ketika itu. Semua asal bazamban dan dia melakukan dosa ditimpa kepadanya dosa dan kemudian dia mengulang lagi dia kata-kata tersebut ya Allah aku telah banyak melakukan dosa ni ampunkanlah dosa-dosa yang aku lakukan Allah kata bahawa hamba aku ni mengetahui dia memiliki Allah dan juga dia tahu Allah Subhanahu wa taala akan menghukum ke atasnya ghafaratu li abdi kali kedua uh -huh. aku mengampunkan dosa hamba-ku tak lama sesudah daripada itu semua azna bazamban uh -huh. dalam tempoh masa yang berikutnya kali ketiga dia melakukan dosa begitu dia minta ampun lagi kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya uh -huh. tuli abdi salasan uh -huh. dah tiga kali dah aku ampunkan dosa kepada hamba aku ini faly'mal uh masya -huh. lakukanlah apa sahaja yang dia kehendaki uh -huh. ha, jadi bermakna boleh tak kita ini memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala atas dosa yang telah pun kita lakukan berulang kali tadi soalan berjuta kali ya. yang hadis menyebutkan seumpama buih-buih yang berada di lautan itu yang penting ada sifat untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan syarat-syarat yang ditentukan tadi empat syarat ataupun tiga syarat hubungan kita dengan Allah tambah dengan yang keempat kalau sekiranya ada kaitan kita dengan manusia mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosa yang kita lakukan sebab kadang-kadang kita boleh berlaku dalam diri kita hmm. dosa yang kita lakukan dalam keadaan berulang cumanya tuan-tuan jangan jadikan hadis ini sebagai alasan untuk kita melakukan dosa ya. sebab ada orang yang kata ah, tak apa ada hadis tersebut boleh ulang-ulang ulang katanya ah, tak apa kita ulang-ulang tuan-tuan para hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ingat kita takut saat ketika melakukan dosa ketika itu waktu itu kita meninggal Allah apa yang Allah. akan berlaku Rasulullah pernah menyatakan yu'basul abdu ala ma mata alaih sesungguhnya seseorang hamba itu dia akan dibangkitkan nanti atas apa yang dia mati ketika itu bayangkan waktu hmm. ketika dia meninggal dia sedang melakukan dosa agak-agak apa akan jawapan yang akan diberikan oleh dia ketika itu berada dalam kubur yang malaikat akan datang untuk menyiksa sesiapa yang melakukan dosa di hadapan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala belum lagi nanti dibawa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Kala. Bukan sengaja ustaz ya. Ya dalam keadaan tidak sengaja ketengaja ya. Bukan, Bukan dia oh tak apa ni dosa berulang ni boleh dilakukan. lakukan nanti taubatlah mm -mm. pada Allah dah. Mm -mm. Bukan begitu. Mm -mm. Itu dia. Itu yang paling penting <coughs> jangan kita sengajakan a uh, melakukan dan mengambil hadis itu meng menghalalkan pula apa yang kita lakukan. Allah. Cuma Akbar. sedikit saya nak ya, sebut. Ada ucapan daripada Al-Imam Nawawi terhadap hadis tersebut. Kata Imam Nawawi ni apa dia? Lauta takarrara az-zambu mi'ata marrah aw alf marratin aw aktsara wa taba fi kulli marratin qubilat taubatuhu wa saqatat dhunubuhu wa law taba an jami' an al-jami' taubatan wahidatan ba'da jami'iha sahhat taubatuhu. syarah daripada Imam bin Nawawi rahimahullah terhadap hadis tersebut kalaulah sekiranya dosa itu berulang-ulang sehingga sampai 100 kali ataupun seribu kali, uh -huh. ataupun aksar, ataupun lebih, uh -huh. dan dia bertaubat pada setiap kali dia melakukan dosa tersebut, kubilat taubatuhu. Taubatnya itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. zunubuhu dan dosa-dosanya akan gugur. Uh -huh. Walau taba sekalipun dia bertaubat keseluruhan dosa yang dah banyak dia buat, kemudian Baik. baru sekali dia bertaubat kepada Allah, tetap sahaja taubatnya itu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan syarat seperti mana yang telah pun kita bicarakan Baik. di permulaan tadi. Allahumma Okey, Ustaz. Saya mewakili para penonton uh, nak tanyakan soalan ini. Alang-alang uh, kita berceritakan tentang satu solat sunat yang mana Nabi saw juga anjurkan ia dilakukan. Bagaimana, Ustaz? Um, Adakah ada ketika Nabi Muhammad SAW melakukan ibadah solat sunat ini, adakah Rasulullah selalu membacakan surah-surah tertentu? Kemudian yang keduanya Ustaz, yang mana lebih baik? Dilakukan sendirian ataupun dilakukan secara berjemaah? Mungkin dengan isteri ataupun anak-anak nak anak -anak, anak turut serta? Silakan Ustaz. Okey, uh... Terima kasih soalan tersebut. Yang pertama adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surah-surah yang tertentu uh. ketika menunaikan ibadah qiyamul lail? Ada disebut di dalam kitab kitab fiqah. Uh, di antara surah yang dianjurkan itu biasanya disebut pertama surah qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat yang pertama. Kenapa? Uh -huh. Sebab surah itu di antara uh, dia banyak kelebihan uh, di dalam surah al-kafirun uh -huh. dan kemudian Uh, surah uh, Al-Ikhlas pada rakaat yang kedua disebabkan Al-Ikhlas ini dia adalah merupakan satu pertiga daripada Al-Quranul Karim. Sementara kuliah Ayyuhal Kafirun itu adalah satu per empat daripada Al-Quranul Karim. Atas kelebihan-kelebihan tersebut, di samping dia mengandungi maksud tentang kebesaran Allah Subhanahu SWT, masya Allah, masya Allah. tentang sifat-sifat Allah ada dalam surah Al-Ikhlas. Sementara dalam kuliah Ayyuhal Kafirun itu menceritakan tentang kisah keimanan kita kepada Allah Subhanahu SWT. Di samping itu juga, ada amalan yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kadang-kadang kita ambil amalan yang ringkas. Itu. Kita baca kuliah Ayyuhal Kafirun. Alhamdulillah, kata, Allah. yang dengar tu kata, ah, pendek katanya. Tapi kita terlupa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkiamil lain. Rasulullah membaca pada rakaat yang pertama surah al-Baqarah. Diikuti dengan surah Ali Imran dan juga sedikit daripada surah al- apa ni An-Nisa. Hmm. Jadi rasa-rasa boleh tak kita lakukan demikian. Itu baru satu rakaat. Hmm. Uh, sahabat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam saya terlupa nama sahabat Nabi Sahibi Rasulullah, Rasulillah apa uh, hmm. orang yang paling rapat yeah. dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu uh, sembahyang di belakang Rasulullah. Al Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saat ketika itu diharapkan Rasulullah rukuk. Tiba-tiba Rasulullah tak rukuk dah. Allah lah sungguh Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam lakukan demikian. Jadi dalam bab tersebut tidak ada halangan kita nak baca apa pun surah-surah yang tertentu. Namun hmm. kalau nak baca dalam keadaan panjang maka itu adalah dianjurkan. Walau begitu kita lakukan sekadar kemampuan kita ya, ya. sehingga uh, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah kata buat sekadar apa yang kita mampu mm -hmm. fa innalllaha la yamul hatta tamullu sesungguhnya Allah tidak akan rasa bosan pada kita sehinggalah kita bosan ketika itu maksudnya ya. kita berhenti selagi kita dapat laksanakan selagi itu Allah subhanahu wa ta'ala akan terus membantu amalan-amalan yang kita laksanakan kemudian hmm. yang kedua tadi apa itulah hmm. cumanya kalau orang kampung saya kata kalau sampai surah al-baqarah roh, rakaat pertama mangko teman Katanya. Allahuakbar. <laughs> yang kedua ustaz, adakah dilakukan lebih baik secara bersendirian ataupun berjemaah? Okey, soal uh, ibadah-ibadah an-nawafil qiyamil lail waktu malam itu hakikatnya dia adalah merupakan satu perkara yang digalakkan untuk oh. kita laksanakan secara bersendirian. bersendirian. Namun begitu dia tidak menjadi masalah untuk kita laksanakan secara berjemaah kalaulah sekiranya dengan kita menunaikan solat secara berjemaah itu lebih memberikan semangat Betul. kepada kita nak menangis seorang-seorang tak boleh ustaz tapi bila berjemaah itu entah macam mana boleh timbul uh, menangis dalam diri kami maka ketika itu sunat kepada kita untuk melaksanakan amalan-amalan tersebut uh, adalah terbaik digalakkan kita untuk melaksanakan demikian sebab kadang-kadang amalan berjemaah itu lebih kuat lagi lebih bermanfaat berbanding kita laksanakan dalam keadaan bersendirian hmm. jadi namun begitu tidak ada larangan untuk dilaksanakan secara uh, apa ni bersendirian ataupun berjemaah hmm. wallahu a'lam itu dia. Bila sebut tentang sebak ni, kejap lagi akan ada soalan Nazni yang saya nak ketengahkan di Facebook kita ni tentang sebak ni. Uh, Cuma ni kita rehat dulu Ustaz ya. Ha, jadi kepada anda semua nak tahu apa yang sebaknya tu? Bukan lagu ya. Nantikan selepas ini. Tanyalah Ustaz biar tahu. Jangan keliru. ولا اقوى على نار الجحيم الله فهم بليتا kehidupan sebagai seorang hamba kehidupan tidak lepas daripada salah dan silap. Namun disediakan satu peluang iaitu taubat nasuha. Bertaubatlah di mana ataupun bila-bila masa sahaja kerana Allah itu Maha Pengampun. Alhamdulillah masih lagi bersama dengan yang berbahagia Ustaz Firdaus Subhi. Kita bicarakan ibadah pada pagi Jumaat ini iaitu solat sunat taubat. Baik ustaz. Ha, tadi bila sebut tentang sebab. Ha, apa yang sebabnya ni? Ini soalan daripada Nazni Bakar. Ha, kata Nazni di Facebook ini, Assalamualaikum ustaz dan dai yang dirahmati oleh Allah. Amin rabbal alamin. Adakah dibolehkan solat sunat taubat ketika dilakukan ketika emosi kita dalam begitu kesedihan, begitu sedih dengan menahan sebab dan air mata yang berguguran mengenangkan dosa-dosa yang pernah dilakukan? Apakah hukum pula seandainya saya dalam keadaan sedemikian tengah solat tu, Apakah diterima solat sunat taubat saya itu? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih kepada puan Nazni atas hmm. soalan tersebut berkaitan tentang menangis ketika kita menunaikan ibadah solat. Yeah. Jadi saya teringat ada suatu ayat Allah Subhanahuwataala yang Allah sebutkan tamu dalam surah Al-Mu'minun. Hmm. Allah menyebut dalam Al-Quranul Karim, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladheena hum fi salatihim khashiah. Sesungguhnya telah berjaya akan orang-orang yang beriman itu apabila mereka mampu untuk melahirkan khusyuk di dalam solat mereka itu dan ada kalanya saat kita khusyuk dalam solat itu sehingga dapat mengingati setiap ayat yang kita baca ila hadd ila haddil buka maksudnya sampai kepada had dia menangis ketika itu dan ulama bicarakan boleh tak kita menangis ketika menunaikan solat Jawapannya boleh ya juz boleh kita menangis dalam keadaan demikian melainkan dengan syarat dan catatan yang disebut oleh para ulama jangan sampai terkeluar huruf-huruf uh -huh. selain daripada al-Quranul Karim selain daripada ayat Allah Subhanahu wa taala kita keluar suara ah ah sebagai contohlah uh -huh. perkataan tersebut maka dalam keadaan demikian kalaulah hatta disebut oleh para ulama di antaranya disebut dinaskan oleh para fuqaha ini dikata, kata annal buka' idza kharaja fihi harfani mutawalian abatal as-salah sesungguhnya tangisan itu apabila keluar dua huruf sahaja daripada selain daripada huruf-huruf al-Quranul Karim hmm. dalam keadaan berturutan mutawalian ini abtala membatalkan akan sembahyang sembahyang akan terbatal hmm. justru itu berhati-hati dalam bab tersebut hmm. yang kedua ulama mengatakan tetapi kalau sekiranya memang tangisan itu telah menguasai dirinya sehingga dia tidak sedar kerana Ni, terlalu ay, sedih ter kata. kerana terlalu sedih dengan apa pun perkara tersebut dalam keadaan de demikian kalau benarlah sampai keadaan dia tidak sedar dirinya ketika itu dalam keadaan dia menangis tadi maka ketika itu dibenarkan ataupun masih lagi tidak membatalkan solat tersebut. Ya. Uh -huh. Falau ghuliba ala amrihi lam yadur. Kalau sekiranya uh -huh. dikuasai Uh, urusan tersebut itu ke atas dirinya maka dia tidak memberikan mudarat kepada solat yang dilaksanakan itu. Hmm. Baik baik itu dia sungguh indah. Cuma janganlah sampai meraung terbaring-baring guling-guling itu lah, ya. Itu lagi lagi nah, bahkan batal sembahyang kita. Itu tak boleh ustaz. dalam bab rukunnya sudah pun terbatal ketika itu arah kiblat entah pergi ke mana oh, memang terbatal lah, kan ibadah solat yang dilaksanakan. Baik baik. Ustaz, uh, saya sebagai anak muda kita saya lihat bagaimana indahnya ibadat ini iaitu solat sunat taubat ini bagi kalau kita menzali, melaziminya dalam kehidupan kita terutamanya setiap hari setiap ketika akan ada salah silap yang kita lakukan persoalannya am um, selalunya yang sedar ini adalah golongan dewasa bagaimana kita nak mendidik golongan muda uh, mungkin ibu bapa juga nak tahu jawapan ni bagaimana nak mendidik anak muda supaya dapat tahu kehebatan solat sunat taubat ini Allahu Akbar. Uh, para hadirin dan hadirat, sedang uh, sidang penonton tanyalah ustaz yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya teringat dengan hadis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan dan uh, saya pernah pun sebutkan tadi di awal, mm -hmm. di mana Rasulullah pernah menyebutkan muru auladakum bis-salah mm -hmm. wahum abna'u sab'a sinin. Pertamanya kita kena latih anak kita ini biasakan diri dengan sembahyang. Ini. kalau dia tidak biasa dengan ibadah solat tersebut, manakan timbul rasa seronok? dan gembira untuk melaksanakan ibadah solat macam anak sekarang apa hari apa ini anak-anak ya. seronok main game sebab apa hmm. setiap hari telah terbiasa pagi ini bangun daripada tidur ambil handset buka lagi main game ya bangun seronok sembahyang tu ya, anak-anak kadang-kadang sembahyang juga game juga buka sebab apa yeah. sudah menjadi kebiasaan dan biasakan anak kita ini dengan pertamanya latih diri mereka itu dengan menunaikan ibadah solat satu yang kedua sebenarnya dalam kehidupan kita ini anggota yang paling penting untuk kita jaga adalah hati kita apatah oh, lagi oh, diberkait oh, dengan anak-anak oh, yang masih lagi betul. muda yang masih lagi dibentuk uh, uh, yeah. dia masih lagi baru dibentuk itu uh, latih anak-anak ini dengan ucapan-ucapan zikir-zikir yang terbaik. Uh, tadi kita dengar ada ucapan ilah, hilas tulil firdaus si ahla. Biarpun anak tersebut dia tidak memahaminya tapi latihan lidah itu akan membolehkan bacaan ucapan-ucapan tersebut masuk kan dalam hadis mengatakan ya, ya, ya. bahawa sesungguhnya seseorang itu la ya, yastaqimu imanu abdin hatta la yast, hatta yastaqimu qalbu hatta yastaqimu qalbu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu Rasulullah mengatakan bahawa nak menjadikan iman kita ini istiqamah, dia mesti dikaitkan dengan hati. Yeah, yeah. Dan nak jadikan hati itu istiqamah, mm -hmm. dia dikaitkan dengan lidah kita beristiqamah. Sama ada dia sedar, dia faham apa yang diucapkan ataupun tidak, tapi ucapan itu adalah merupakan zikrullah, mm -hmm. itu akhirnya mm -hmm. dia akan menjadi baja dalam hati ini, dan Masya hatinya Allah. akan kuat. Bermakna, dengan maksud yang lain, anak-anak ini kita ajar dengan perkataan-perkataan zikrullah dalam dirinya. InsyaAllah, mm -hmm. bila dia membesar dengan zikrullah, dia akan menjadi baja dalam hatinya, dia akan menyebabkan tindakan-tindakan yang dilakukan itu akan mencerminkan dengan cerminan Islam dan juga iman kepada Allah Subhanahu wa taala sebab apa merisaukan juga kerana mengikut uh, kajian yang pernah dijalankan oleh salah sebuah persatuan uh, Islam mahasiswa Islam di sebuah universiti uh, menyatakan makin ramai anak muda yang makin berani tinggal solat Wajib, Ustaz. Ini kan pula bagaimana solat sunat taubat yang sunat ini. Yes. Allahu Akbar. Risau juga. Mungkin kita belum terlambat. Mungkin kita boleh lakukan sesuatu mulai hari ini, insyaAllah. Baik, Ustaz. Ustaz um, Ziyatul Siddiq. Uh, sangat menarik juga soalan beliau di Facebook. Katanya, Assalamualaikum, Ustaz, dan da'i da Waalaikumsalam. Sekiranya seseorang itu diuji kesakitan, ketika sihat, beliau sentiasa lakukan solat sunat taubat. Namun... Ketika sakit tersebut hanya mampu beristighfar. Apakah ianya sudah memadai agar Allah menerima taubat suara itu tanpa melakukan solat sunat taubat? Ah oh, ha, kerana sakitlah tak dapat nak solat sunat taubat Baik terima kasih kepada Puan Shahziah Tusi di atas soalan yang dikemukakan hmm. berkaitan tentang mereka yang hidupnya beristighfar dapat tunaikan solat sunat hmm. taubat hmm. di waktu sihat. Saya ucapkan tahniah atas mereka yang dapat melaksanakan amalan seumpama ini uh -uh. sebab saat ketika sehatnya kita kita melaksanakan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah akan ingat kita saat ketika kita berada dalam keadaan sakit berdasarkan kepada hadis yang pertama yang saya sebutkan tadi uh, Ta'arraf ila allahi fir rakhai ya'rifka ya fi syiddah kenalilah Allah Subhanahu wa taala di saat Allah memberikan kebahagiaan kesenangan kepada kamu nanti Allah Subhanahu wa taala akan mengingati kamu ketika kamu berada dalam keadaan kesusahan yang kedua hmm. hadis riwayat daripada Abi Daud di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza maridul abdu au safara kutiba alaihi makana muqiman sahihan bahawa sesungguhnya apabila seseorang hamba itu dia sakit ya. Allah timpakan kepadanya kesakitan mm -mm. ataupun saat ketika itu dia disibukkan dengan permusafirannya mm. dia banyak kerja dan sebagainya ketika itu akan dicatatkan kepadanya pahalanya berdasarkan kepada saat waktu dia sihat kebiasaannya kebiasaannya waktu hmm. ketika dia sihat dia buat solat sunat taubat tiba-tiba sakit sehingga menyebabkan tak sempat dia nak menunaikan solat sunat taubat pahala solat, solat sunat taubat itu akan dapat juga di waktu dia sakit Waktu Allah ketika Allah. dia sedang berada semasa dia bermukim dia duduk di rumah tidak pergi ke mana disebukkan dirinya itu dengan beribadah kepada Allah hmm. tiba-tiba bermusafir orang bermusafir ini memanglah tak ada masa tak sempat, tak sempat. nak laksanakan solat sunat baca Al-Quranul Karim hmm. Hmm. Uh, banyak lagi lah perkara-perkara kebaikan yang dilakukan itu memang tidak berkesempatan bagi dirinya tetap pahala itu akan terus mengalir dalam dirinya disebabkan Allah apa? Akbar. waktu ketika dia bermukim dia laksanakan amalan-amalan tersebut sebab Akbar. itu saya katakan penting waktu kita sihat ini peruntukkan masa kita ini untuk beribadah kepada Allah tidak rugi bagi kita kenapa? sebab Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa mencurahkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di saat kita berhadapan dengan ujian-ujian daripada Allah Subhanahu hmm. wa taala. Okey ustaz, uh, saya ada soalan ini dan mungkin juga soalan ini mungkin ustaz boleh panjangkan dan mungkin boleh masuk sekali dengan kesimpulanlah ustaz ya. Uh, Allah itu Maha Pengampun kita semua sedia maklum bahawa Allah itu maha yang mengampun Allah al-Ghafar. Apakah hajat pengampunan dalam solat sunat taubat ini akan dimakbulkan Allah bagi pesalah dosa besar? Ha, ini mungkin juga mewakili para penonton. Sebab kalau ikutkan dari segi logik, selalu manusia akan berkata Allah tak akan ampunkan aku. Dosa aku besar sangat ni. Sedangkan Allah itu maha pengampun. Mungkin kerana asbab melakukan solat sunat ini? Silakan. Baik uh, bagi mereka yang melakukan dosa besar uh, berkaitan tentang solat sunat taubah yang dilaksanakan itu itu adalah merupakan usaha yang dilakukan Allah. dan jangan berhenti kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala biarpun dengan dosa-dosa yang besar kita tahu banyak dosa-dosa yang besar perzinaan dosa besar Allah. membunuh orang tanpa hak dia itu adalah merupakan dosa besar mensyirikkan Allah wal iazubillah tiba-tiba nak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pernah terlibat ya, dengan... makan harta anak yatim ya, ya. itu juga adalah merupakan dosa-dosa besar yang kita lakukan kalau sekiranya kita lakukan perkara demikian jangan berputus asa dengan kita bertaubat kepada Allah Usahakan juga kita laksanakan solat sunat taubah sebagai wasilah perantara dan juga pada amalan-amalan yang lain. Dengan erti kata yang lain, kita minta jangan berhenti bertaubat kepada Allah. Hmm. Ya, inna rahmatallahi qaribun alal muhsinin. Allah masyarakat, mengatakan masyarakat. sesungguhnya rahmat Allah Subhanahu wa taala itu dekat dengan orang-orang yang sentiasa melakukan ihsan. Dengan erti kata yang lain Banyakkan kita melakukan ihsan. Satu, maksud ihsan ni kita buat kebaikan demi kebaikan. Dan yang kedua, jangan ceritakan semula cerita-cerita yang pernah kita lakukan dan ha -ha. dosa-dosa yang kita lakukan. Itulah, ada pula yang dulu bangga saya ini ini. <laughs> dulu saya ni perompak besar. dulu saya ni zina. Oh, memang wanita disebut satu persatu dalam hal demikian. <laughs> itu tidak dimaafkan oleh Allah, Allah. Subhanahu Wa SWT. Sebab apa? Rasulullah pernah mengatakan, Kullu ummati mu'afa illal mujahirin. Sesungguhnya setiap daripada umat aku ini diampunkan dan dimaafkan oleh Allah Subhanahu SWT melainkan orang-orang yang mengiklankan segala dosa-dosa yang pernah dilakukan maka ketika itu Allah tidak mengampunkan dosa mereka yang disebut sebagai mujahirin ini wallahu oh. a'zam maka kesimpulan yang mungkin boleh saya perkatakan yeah. dalam pertemuan ini para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala berlumba-lumbalah kita untuk mendapatkan keampunan kita kepada Allah dengan kita sentiasa memperbanyakkan istighfar memandu istighfar kita kepada Allah dan di rumah jangan lupa untuk kita melaksanakan salat sunat taubah yang mudah-mudahan dengan solat sunat taubah yang kita laksanakan itu Rasulullah menyebutkan illa ghafarallahu lah mudah-mudahan Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang kita Allah. lakukan Ameen. dan melayakkan Ameen. kita untuk uh, diberikan syurga Allah Subhanahu wa taala dan diluaskan seluruh rezeki-rezeki dalam kehidupan kita insyaallah insyaallah Allahu rabbul amin baik ustaz uh, bagi memurnikan uh, pada pagi kita pagi yang uh, begitu berkat ini iaitu pagi Jumaat kita mungkin ustaz boleh uh, mengutai bacaan doa silakan ustaz أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، أمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، أمين. وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل أمين. فينا شكيا ولا مترودا ولا محروما، أمين. برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم أمين. اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، والجميع أمين. المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين، أمين. اللهم اغفر لنا، اللهم, اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين. Walhamdulillahirrabbilalamin amin, amin Amin Allah. Amin Minnal. Terima kasih kepada yang berbahagia Ustaz Firdaus Subhi kerana sudi melapangkan masa berkongsi ilmu berkenaan dengan solat sunat taubat bersama dengan kami semua insyaAllah Terima kasih Ustaz. Eh, sama, -sama. Kita akan bersama lagi insyaAllah masa Bima depan Ustaz. Ya. InsyaAllah. Insya Amin. Amin. Baiklah para penonton sekalian, jangan lupa esok Tanyalah Ustaz akan kembali bersua bersama dengan rakan kami yang sado ini, Allah. iaitu Da'i Hakim. Dan kita akan bersama dengan yang berbahagia Ustaz Muhammad Erfino Johari. Dan kita akan bicarakan tentang akhlak integriti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah topik kita esok. Jangan lupa untuk tonton insyaAllah. Baiklah kepada anda semua, teruskan memohon taubat kepada Allah SWT kerana Allah itu Maha Pengampun. Allah tidak zalim. Yang zalim itu kita. <tid> Jangan berputus asa dengan rahmat Allah. InsyaAllah. Dan banyakkan amalan sunnah di hari ini. InsyaAllah hari Jumaat. Baiklah, saya Da'ai Hadari. Mohon permisi undur diri sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.